السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك, أن إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والحمد لله رب العالمين tuan-tuan puan-puan yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini sekali lagi dapat kita meneruskan pembacaan kitab yang penuh barakah ini kitab Ayuhal Walad yang disusun ditulis oleh Imam Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala yang merupakan salah satu daripada kitab ataupun risalah kecil berkenaan dengan tasawuf yang mana sebelum ni kita telah pun terangkan bahawa kitab ini adalah jawapan kepada persoalan yang ditanya oleh anak murid beliau berkenaan dengan tasawuf berkenaan dengan pembawaan berkenaan dengan manhaj bagaimana seorang Islam itu atau secara lebih khususnya lagi orang yang berilmu itu bagaimana dia membawa dirinya dalam kehidupan ini dalam keadaan tidak tertipu dengan syaitan dengan hawa nafsu hatta dengan ilmunya sendiri. Jadi kita telah sampai kepada muka surat kita sampai pada muka surat uh, 44 kalau tak silap ya. 48. Uh. Ya. Yeah. 48. Oh kalau Rumi ya. ya. Kalau Jawi 44. Nasihat ke-12 ke-22. Betul ya? Jadi alhamdulillah hari ini tengok ramai sikitlah. Barangkali semua dah habis raya dah. Saya semalam pun masih raya lagi. <laughs> semalam uh, beraya di Melaka rumah uh, kakak ipar. Uh, asalnya memang nak pergilah masa bulan Syawal. Tapi keluar satu keluarga kakak ipar tu kena HFMD. Uh, jadi kena kuarantin. Yang lebih menyedihkan lagi dia dah dah apa? Dah order makanan semua dia buat akikah. Akikahnya terus berjalan tapi dia rumah tak keluar rumah. Orang datang makan, kambing semua makan. Uh, tapi dia tak boleh keluar rumah sebab uh, HFMD. Ah. <laughs> ha. Wallahu alam, saya tak pasti tapi saya ada jumpa kawan saya dia kena juga. Ah, ha, anak ada HFMD dia apa ni? Ah, ha, ada ulser dalam mulut dia. Ah, ha, gitu. Ah. Ha. Dia mungkin uh, dewasa kena juga tapi tak banyak sangatlah. Mungkin ulser di mulut sajalah. Tangan ni mungkin taklah mungkin di, sebab ada mulut ni sensitif kan lidah. Ha, lidah sensitif tangan ni mungkin orang orang dewasa biasa basuh tangan ambil wuduk kan lepas, lepas makan pun kita basuh dengan sabun dua budak ah ha, dia pula main dengan saudara makah itulah ha, itulah ketetapan ketentuan Allah taala kadang-kadang kita merancang kan tapi Allah taala apa yang dikehendaki oleh Allah itulah yang berlaku Allahu akbar itu yang kami ambil ambil kesempatan semalam Aa, kebetulan pula semalam ada apa ni imam rakan setugas saya lah imam seorang lagi di Surah An-Nur tu dapat bertugas malam. Jadi saya pun habiskan lah separuh hari tu memang di Melaka. Aa. Baik insya-Allah kita sambung nasihat ke-22. Ya eh, nasihat ke-22. Wa bi sanadinal muttasil ila hujjatil Islam Uh, al-Imam al-Ghazali rahimahullahu taala fi risalatihi ayyuhal walad kata beliau kata Imam al-Ghazali rahimahullahu taala nasihat ke-22 jangan engkau banyak bertanya tetapi hendaklah engkau banyak beramal jangan engkau banyak bertanya tetapi hendaklah engkau banyak beramal wahai anakku yang tercinta apa yang masih baki daripada pertanyaanmu adalah telah tertulis jawapannya di dalam kitab-kitab karanganku. Maka carilah di sana. Jadi Imam Al-Ghazali mengatakan bahawa ada lagi baki pertanyaan-pertanyaan Imam Al-Ghazali, eh, pertanyaan-pertanyaan anak muridnya yang beliau tidak jawab. Maka Imam Al-Ghazali kata jawapannya ada di dalam kitab karanganku iaitu kitab Ihya Ulumuddin. Sebab itulah kalau kita ada kesempatan kita belajar kitab Ihya Ulumuddin. Eh uh, Ihya Ulumuddin dan uh, perlu juga saya ingatkan pada tuan-tuan perempuan ya kalau kita beli kitab Ihya Ulumuddin ni jangan kena tipu. Sebab ada setengah terjemahan, sebenarnya dia tak dia tak terjemah habis. Uh, dia terjemah eh uh, ringkasan Ihya Ulumuddin dan ini adalah satu satu orang kata apa ketidakjujuran lah banyak berlaku macam tu bukan saja kita ihya bahkan tafsir Ibnu Katsir a uh, sahih Bukhari kitab-kitab yang besar banyak yang diterjemahkan tapi bila kita bandingkan dengan kitab asal banyak yang yang tertinggal ha, banyak yang tertinggal contoh macam hadis sahih Bukhari dia mesti 7000 lebih Uh, mesti 7000 lebih atau mungkin kurang sikitlah. lah tetapi kalau kita tengok uh, sahih bukhari itu terjemahannya 3000 je 2000 hadis je jadi bermakna dia bukan terjemah sahih bukhari dia terjemah ringkasan tapi dia tak jujur dia tak bagi tahu begitu juga dengan ihya ada kalanya kitab-kitab terjemahan macam uh, kitab ihya ulumuddin dia tulis di situ uh, terjemahan ihya ulumuddin tapi sebenarnya bukan Ihya Ulumuddin ringkasan sebab kitab Ihya Ulumuddin ya ada lima jilid atau empat jilid lah dia berbeza lah mengikut cetakan ada cetakan dia nak kecilkan sikit tulisan ada yang nak besarkan kalau yang di rumah saya yang saya ada lima jilid lima jilid tu yang Arab tulisan pula kecil-kecil jadi kalau terjemah diterjemahkan dia tak akan jadi lima jilid dia mesti lebih terjemahan dia akan mesti akan jadi lebih jadi Kadang-kadang yang diterjemahkan bukan Ihya yang sebenar tapi ringkasan. Kitab Ihya Ulumuddin memang ada banyak ringkasan. Di antaranya kitab Mauizatul Mukminin. ataupun bahasa Melayunya dipanggil bimbingan orang-orang mukmin. Yang ni ada. Setengah surau ada pengajian. Ya. Satu jilid je. Ha. jadi ada orang dia perasan lah dia belajar Ihya sebenarnya bukan belajar Ihya dia baru belajar Mauizatul Mukminin ringkasan ataupun ada lagi satu lagi ringkasan uh, apa nama lupa dah tapi yang mawaitu al-mukminin tu di antaranya lah. Uh, ah yeah. ya. Jadi kalau kita mampu kita cubalah belajar kitab Ihya Ulumuddin. Uh, kalau tuan-tuan perempuan biasa dengar kitab Sairus Salikin. Kan? Ah uh, Salikin tu terjemahan daripada Ihya Ulumuddin. Bahkan ada tambahan lagi daripada penterjemah. Penterjemahannya ialah Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Jadi beliau terjemahkan Ihya Ulumuddin dan beliau tambah pula maklumat. Ah ha, itu bagus belajar. Kalau kitab Sayyidus Salikin, ada orang panggil Siyarus Salikin. Bolehlah mana-mana, tapi kalau saya saya lebih suka panggil Sayyidus Salikin, perjalanan orang-orang yang menuju kepada Allah. Ha, kalau siar ni maknanya kisah hidup. Ya, kisah hidup ataupun sirah dalam tu bukan cerita pasal sirah pun. Dia cerita tentang bagaimana nak menuju kepada Allah. Tapi tak kisahlah. Ada je orang panggil Sayyidu Salikin, Sayyidu Salikin. Tak kisahlah mana-mana. kalau belajar kitab tu bagus. Ya, kalau tak mampu, maka belajar ringkasannya. Ya, Mau'izatul mu'minin, bimbingan orang mukmin Atau ada lagi lah beberapa ringkasan-ringkasan kitab Ihya' Ulum Di antara kitab yang bagus juga dipelajari ialah An-Nasaihud Limiyah. Nasihat uh, agama dan wasiat iman oleh Imam Abdullah Al Haddad. Biasa dengar kan? Uh, nasihat agama dan wasiat iman. Kitab itu dikarang oleh uh, Syekh Abdullah Al Habib Abdullah bin Haddad. Ya, dan kitab itu memang diambil daripada Ihya Ulumuddin. Poin-poinnya itu diambil daripada Ihya Ulumuddin. Jadi kalau belajar kitab itu, insya-Allah dapatlah gambaran uh, gambaran umum kitab eh ya ulumuddin tu. Dulu di Surau Nur ada diajarkan kitab tu. Tapi ustaz tu dah pergi balik Pinang jadi tak ada orang gantilah. Di Surau Ihsan jalan rasa ada satu lagi. Ah tu kena tanyalah. Ya bagus dipelajari. kalau tak boleh juga maka turun lagi bawah. Ada satu lagi kitab Imam Ghazali yang ringan iaitu kitab Bidayatul Hidayah. Permulaan hidayah ya ataupun terjemahannya terjemahannya iaitu kitab uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lupa pula Syekh Abdul Somad Al-Falimbani juga siapa ingat lupa dah ha, itu ada riaja kan di uh, di surau an-nur ada kalau tak dapat juga yang inilah ha ni ayuhal walad ayuhal walad ni paling kecil lah. kan jadi kalau kita nak belajar tasawuf ya, susunan Imam Ghazali begitulah tingkatannya bermula dengan Ayuhal Walad kemudian masuk Hidayatul Hidayah kemudian kalau ada peluang boleh singgah Minhajul Abidin Minhajul Abidin pun ah, Imam Ghazali juga ada diajarkan di Surah An-Nur ah, oleh Dr. Abdul Rahman Mahmud kemudian ah, masuk ke eh Tidak atau Sayyidul Saliki lepas tu cukup, tu. Ah. cukup lah tu Cukuplah sampai situ. Jangan, tak payah bingi lagi lah. Sampai situ dah memadai Tinggal lagi nak amal saja. Ha, tinggal lagi nak beramal saja. Kalau dah sampai situ Amal saja. Tak payah dah, tinggi -tinggi dah, takut dah takut. Bagi orang awam cubalah ha, Dia ada cara lain lagi Ada, ada lagi ha, Ada lagi Cara yang lain Tapi itu dah memadai Kalau kita dapat Menyempurnakannya Jadi Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala kata Ada lagi persoalan-persoalan Yang kamu lontarkan Tetapi saya tak dapat Ha, saya tak nak jawab di sini. Imam Ghazali kata, kamu tengoklah sendiri dalam kitab-kitab kalanganku. -kitab ini di antara kebijaksanaan guru. Seorang guru itu tidak semestinya semua jawapan diberikan kepada anak murid. Kadang-kadang cukup sekadar dia memberitahu ya, di mana jawapan tersebut boleh dicari. Dalam kitab mana. Ya. Dan itulah yang dilakukan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala dan menulis setengah daripadanya adalah haram. Mana menulis daripada menulis sebahagian daripada apa yang kamu tanya itu menjawab sebahagian pertanyaan-pertanyaan kamu itu adalah haram. Ah uh, terjemah iaitu Sheikh Ahmad Fahmi Zamzam menuliskan apa penerangannya dalam kurungan tu kerana ia adalah ilmu zauqi. Ada dalam dalam rumi ada. Ya, Belajar dia. Kerana ia adalah ilmu zauqi kata beliau. Maksudnya apa? Ada sesetengah, apa? Ada sesetengah persoalan tasawuf itu tak boleh nak dijawab dengan tulisan. Kerana ia berkaitan dengan zauq, dengan rasa. Jadi rasa ni kita tak boleh nak terangkan. Kan? Rasa ni kita tak boleh nak terangkan. Jadi orang yang orang yang tanya tu sendiri merasainya. Maka baru dia tahu jawapannya kerana itu Imam Ghazali kata menulis jawapan bagi setengah persoalan tasawuf. Ha hukum dia. Sebab kalau ditulis takut nanti orang salah faham. Uh, takut orang salah faham. Sebab tulisan ni dia tak dapat menggambarkan keseluruhan apa yang dimaksudkan oleh si penulis atau si penyampai. Jadi ada setengah perkara dalam ilmu tasawuf dia berkaitan dengan zauqi iaitu rasa. Jadi orang yang bertanya itu dia kena dia kena lalui sendiri. Bila dia lalui perkara tersebut dia, akan dia faham, oh ini rupanya yang dinamakan sebagai hakikat. Oh ini yang yang dinamakan sebagai makrifat. Oh ini yang ini rupanya yang dipanggilkan sebagai syuhud. Ha, syuhud tu boleh lah nak terjemah, saya boleh terjemah. Syuhud tu maksudnya menyaksikan. Menyaksikan Allah, eh, menyaksikan Allah macam mana tu? Ha. Kan kalau ditulis, kalau diterangkan dengan kata-kata susah orang akan salah faham. Okey, kita boleh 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 terangkan lagi satu lapis lagi. Kita katakan menyaksikan Allah dengan mata hati. Ha, boleh kita nak terangkan macam tapi masih tidak dapat menggambarkan makna syuhud yang sebenar. Kan? Ataupun musyahadah. Ha, syuhud ke musyahadah lebih kuranglah. Iaitu hati seseorang itu menyaksikan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana cara dia? Ha, hanya orang yang dapatlah dia tahu. Cuma guru-guru tasawuf dia hanya boleh cakap lah. dia kata kita ni ya hendaklah sentiasa menyaksikan Allah Ta'ala dengan mata hati kita. Dengan cara melazimi zikrullah. Mengingati Allah. Ya, menghadirkan dalam hati kita ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi bagaimana realiti sebenar syuhud. Realiti sebenar orang yang mendapat ma'rifatullah. yang tu hanya orang yang dapat sajalah dia tahu. Ya, itu antara contohlah perkara-perkara ya, dalam tasawuf yang hanya diperolehi dengan uh, dengan beramal dengan praktis ha, orang putih pun kata kan praktis make perfect bila dia buat maka dia akan faham ha, dia akan dia akan benda tu akan masuk menyerap, apa menyerap dalam hati dia dalam jiwa sanubari dia tapi kalau sekadar dia dengar saja hulai apa huraian ulasan orang mungkin tak dapat faham sebagaimana yang sepenuhnya Bagaimana kita nak terangkan pada orang yang tak pernah makan buah durian? Kita nak terangkan pada dia rasa buah durian macam mana? Macam mana kita nak kata pada seorang yang tak pernah rasa buah durian, kita nak terangkan kepada dia rasa buah durian tu macam mana? Kalau kata oh buah durian ni manis. Okey, oh, eh, manis banyak buah manis. Kan, harum manis pun manis. Harum harum manislah. Kan? Ha. Uh, manggis pun manis. Uh, rambutan pun manis. Banyak buah yang manis. Jadi manis macam mana? Oh dia manis, dia manis-manis lemak. eh Mangga pun ada jenis manis lemak. Manis berbau harum. Eh? Mangga pun uh, still ada persamaan. Jadi tak boleh nak terangkan. Bau macam mana? Bau uh, durian ni. Ada tak? Bau buah lain yang seakan-akan durian. Sahu saya tak ada. Ah, macam itulah. Allah Ta'ala jadikan makhluk-makhluk ni, kadang-kadang dia memberikan uh, analogi pada kita. Kan? Allah Taala jadikan makhluk ni supaya kita ambil intibar. Macam itulah. Kalau buah durian itu kita tak boleh nak gambarkan rasanya, baunya kepada orang lain yang tak pernah merasainya, tak pernah menciumnya. Jadi begitulah juga dalam ilmu tasawuf ni ada perkara-perkara yang hanya kita kenal nama saja. Istilah saja. Musyahadah. contoh kita kata kasyaf. Macam mana yang dikatakan kasyaf? Macam mana yang dikatakan ma'rifatullah? Macam mana yang dikatakan apa ni inkisar inkisar ni maknanya rasa remuk hati ha macam mana yang dikatakan rasa inkisar dalam kita tasawuf kadang kita baca ada tulis perkataan inkisar hatinya remuk hatinya remuk kepada Allah eh hatinya remuk macam mana eh ha. ha, jadi perkara-perkara itu ya kita baca dan kita tak faham kita tanya guru tapi kalau setakat itulah guru boleh terangkan maka itulah sahaja yang kita dapat tahu a uh, perkara-perkara itu hanya akan diketahui apabila seseorang itu memang beramal dengan ilmu tasawuf. Memang dia memang praktis ilmu tasawuf. Ya, manusia ni dia ada ada beberapa kategori. Ada orang yang mengamalkan syariat. Maknanya perkara yang dia buat tu semuanya elok je. Ha, elok je. Maknanya tidak melanggar syariat. Apa yang Allah Taala suruh dia buat, apa yang Allah Taala larang dia tinggal. Itu dah cukup bagus dah. Tapi ada manusia yang dia upgrade lagi. Dia bukan sahaja syar'iat, bahkan dia bertasawuf. Ha, maknanya dalam perkara-perkara yang boleh dibuat di sisi, di sisi syarak, ada perkara-perkara yang mana dia tinggalkan. Contohnya banyak bercakap, contohnya banyak makan, banyak tidur, dia tinggalkan. Sebab tasawuf menuntut supaya tinggalkan, benda tu, ha, meninggalkan apa ni, apa ni bercakap kosong. Dari segi syar'iat tak ada masalah, ha, tapi dari segi tasawuf jadi yang dikatakan dengan beramal dapat faham tasawuf tu bukan beramal sekadar syariat lapis-lapis pertama tu bukan. Yang tu ramai orang lulus. Kan macam kita-kita ni, adakah kita pernah minum arak, berzina, mencuri? Insya-Allah kita tak buat. Kalau buat pun mungkin dah bertaubat dan sebagainya. Jadi lapis syariat tu sekadar meninggalkan perkara yang dilarang di sisi syarak, di sisi fiqh. Itu mana kata ramai yang yang lulus tapi yang tasawuf ni ha, yang tasawuf ni kan ha, contohnya kita belajar kitab ni lah betapa banyak perkara yang disuruh buat dan dilarang ha, jadi kalau kita dapat buat semuanya itu eh, bukan dalam kitab ni sajalah dalam kitab-kitab yang lain maka maknanya kita telah menjalani kehidupan bertasawuf eh, kita telah menjalani kehidupan bertasawuf kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, baik. Dan beramallah dengan ilmu yang telah engkau ketahui supaya terbuka bagimu hijab ilmu yang belum engkau ketahui. Ya, Imam Ghazali kata kalau kamu nak tahu benda-benda yang zauqi itu yang bersifat rasa, kamu kena amal apa yang kamu telah ketahui. Maknanya apa yang kamu telah belajar kamu kena amal. Dengan kamu beramal itulah nanti akan terbuka hijab. Ya, akan terbuka hijab sehingga kamu dapat mengetahui ilmu-ilmu yang baru yang belum kamu ketahui. Allahu Akbar. Jadi sebenarnya kunci untuk kita mendapat ilmu yang yang dikurniakan oleh Allah Taala ini ialah dengan kita beramal. Sebab itu ilmu itu dibahagikan oleh ulama kepada dua. Pertama ialah ilmu kasbi. Iaitu ilmu yang boleh diusahakan. Contoh ilmu fiqah, Ya, ilmu tauhid, ilmu tajwid, ilmu tafsir, ilmu hadis. Kita belajar, kita akan dapat. Siapa belajar lebih ya, dan dia ada usaha yang lebih, maka dia akan dapat. Ha, tetapi ada satu lagi, ya, nama dia ilmu mauhub. Iaitu ilmu kurnian Allah. Ilmu yang Allah Ta'ala kurniakan. Ataupun biasa kita dengar ilmu laduni namanya. Ha, ilmu laduni. Kalimah laduni itu asal daripada ayat Quran. Kan? apa ladun, dalam surah apa tu al-kahfi ke apa ya miladun ilma kami berikan daripada sisi kami ilmu jadi ilmu laduni tu ilmu kurnian Allah macam mana nak dapat ilmu kurnian Allah tu yang tak boleh dipelajari daripada manusia lain ha, itu adalah daripada daripada Allah taala dengan perantaraan apa asbab untuk dapat ilmu tu ialah apa dia ialah dengan beramal beramal lagi banyak kita beramal lagi banyak Allah Taala kurniakan kepada kita ilmu laduni. Kefahaman-kefahaman yang Allah Taala berikan kepada kita. Yang mana benda tu kalau dalam kitab dia tak sebut sampai tahap macam tu. Tapi orang yang dapat ilmu laduni dia faham lebih daripada itu. ilmu itu lebih seperti mana yang inilah yang kita baca dalam surah al-kahfi. Bagaimana Nabi Khidir alaihisalam membuktikan kepada Nabi Musa alaihisalam bahawa ilmu yang ada pada kamu wahai Musa itu ilmu syariat ilmu zahir sahaja. Kamu nampak, oi membunuh budak ni berdosa. Tapi di sisi imam apa ni apa ni Nabi Khidir, eh tak dosa. Sebab apa? Dia ada ilmu laduni. Allah ajar pada dia. sebab tu Nabi Musa AS dalam kisah tu, ya, tiga kali kan Nabi Musa AS tak setuju dengan Nabi Khidir. Ha, dia wahai Khidir, kenapa kamu bunuh ni budak ni? Budak ni tak berdosa. Sabar. Nabi Khidir kata, sabar. Kamu jangan, jangan, jangan melawan lagi. Jangan tanya lagi belum sampai tahap lagi tapi akhirnya selepas tiga kali Nabi Musa Nabi Khidir Nabi Musa alaihi salam tiga kali mempertikaikan tindakan Khidir maka akhirnya Khidir kata hadza firaqu baini wa bainik ha, di sinilah titik apa, -apa ni perpisahan di antara kita maknanya kau dah tak boleh belajar dengan aku aku pun dah tak sanggup dah nak ngajar kamu ha, sebab apa yang ada pada Nabi Musa alaihi salam itu ilmu uh, syariat dan apa yang diajar oleh Khidir itu ialah ilmu eh, hakikat ilmu laduni yang Allah Taala kurniakan pada dia tapi tak kurniakan pada Nabi Musa AS. Jadi sesama Nabi pun ilmunya tak sama tahap dia. Apatah lagi sesama manusia biasa seperti kita. Maka siapa yang banyak beramal Allah Taala akan bukakan pada dia ilmu-ilmu yang baharu. Suatu kata Imam Ghazali Ya, dan beramallah dengan ilmu yang telah engkau ketahui supaya terbuka bagimu hijab ilmu yang belum yang belum engkau ketahui. Ha. Cuba tengok dalam tafsir Al Qurtubi, tafsir bagi ayat yang terakhir daripada surah Al Ankabut. Satu ayat yang biasa diulang-ulang disebutkan oleh ahli-ahli tasawuf. Apa dia ayat dia? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kan? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana dan orang-orang yang bermujahadah maknanya struggle maknanya menekan hawa nafsunya ya wallazina jahadu dia berjihad bermujahadah menekan nafsu dirinya lanah diannahum subulana Allah kata pasti kami akan tunjukkan kepadanya jalan-jalan kami pasti kami akan tunjukkan kepadanya jalan-jalan kami apa maksudnya maka kata Imam Qurtubi Ya. Imam Qurtubi menukilkan daripada Ibnu Abbas Dan juga Ibrahim bin Adham Ibrahim bin Adham ni salah seorang ulama Tasawuf lah pada zaman Salafus Salih Kata mereka berdua Ibnu Abbas dan Ibrahim Ad Adham Mengatakan bahawa Ayat ini berkenaan dengan orang yang beramal Dengan ilmunya eh, Orang yang beramal dengan apa yang telah Diketahuinya Maknanya, Maksud ayat tadi ialah Siapa yang beramal dengan Apa yang dia ketahui Ilmu yang dia ketahui maka Allah Taala akan bukakan lagi lanah diannahum. kami akan hidayahkan dia kami akan tunjukkan kepada dia subulana jalan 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 kami maknanya Allah akan bukakan lagi bukakan lagi bagi siapa bagi yang beramal bagi yang beramal dengan ilmunya sebab itulah disebutkan juga dalam tafsir Qurtubi ya dinukilkan daripada Umar bin Abdul Aziz eh, khalifah yang masyhur zaman kerajaan Umar, apa, Bani Umayyah kata Umar bin Abdul Aziz hanya senya kurangnya ilmu kita ialah kerana apa? Kerana kurangnya beramal. Ha, hanya senya kurangnya ilmu kita ialah kerana kurangnya kita beramal. Kalaulah kita beramal, maka nescaya Allah Ta'ala akan bukakan ilmu kepada kita. Ha, jadi kunci ilmu itu sebenarnya bila beramal. Bila kita beramal, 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 beramal Allah Ta'ala akan bukakan ilmu kepada kita. Allah Ta'ala akan buka, bukakan ya, ma'rifat Allah Taala akan bukakan kepada kita ilmu laduni. Allah Taala akan berikan kepada kita kefahaman-kefahaman yang mungkin orang lain tak sampai tahap itu Lalu Umar bin Abdul Aziz membacakan ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 282. Akhir sekali. Ayat ayat 282 ni ayat berkenaan dengan hutang. surah Al-Baqarah muka surat kedua terakhir. Muka surat terakhir yang lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh sebelum dia. Ya, satu ayat penuh. Muka surat satu muka surat tu hanya satu ayat saja daripada hujung ke hujung. Di hujung di akhir itu apa Allah Taala kata? Wattaqullah wa yuallimukumullah. Dan bertakwalah kepada Allah dan Allah akan mengajarkan kamu. Ha. maka di situ menunjukkan bahawa apabila seseorang itu bertakwa dan takwa itu beramal. Takwa itu dia beramallah di antara di antara kaitannya ialah beramal, beramal dengan ilmu, beramal dengan waraq, beramal dengan beramal dengan takut pada Allah bila seseorang itu bertakwa pada Allah iaitu beramal dengan segala apa yang dia pelajari. wa yuallimkumullah Allah akan ajarkan dia. Ha, bukan guru dia ajar Allah Taala tak kata guru kamu akan ajarkan. Ha, nabi kamu akan ajarkan. Tak Allah kata wa yuallimku Allah sendiri akan ajar kamu. Allah sendiri akan ajar kamu. Macam mana? Ah ha, buatlah. Ah ha, buat baru tahu baru nampak. Ha. jadi ini semua nak menerangkan kata-kata Imam Ghazali bahawa dengan beramal ya banyak pintu-pintu kefahaman akan terbuka kepada kita. Lalu kata Imam Ghazali, wahai anakku yang tercinta, selepas hari ini janganlah engkau banyak bertanya kepadaku daripada segala kemuskilanmu kecuali hanya dengan lidah hatimu. Maknanya lepas ni tak payahlah kamu tanya banyak-banyak. Ya, -banyak. eh, kalau tanya pun tanya dalam hati sajalah. Ha. Dan ini adalah berdasarkan firman Allah Ta'ala walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum al hujurat ayat 5 maksudnya seandainya mereka bersabar menunggu sehingga engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar menghadapi mereka maka itu adalah sesungguhnya lebih baik bagi lebih baik bagi mereka maksudnya ya eh, kalau ada persoalan dalam ilmu tasawuf persoalan yang kita tak sampai tahap untuk tahu uh, jawapan bagi perkara tersebut maka teruskan beramal. Jangan tanya dulu, teruskan beramal sehinggalah nanti Allah Subhanahu Wa Taala sendiri akan bukakan kefahaman kepada kita apabila kita sudah sampai tahapnya. Bila dah banyak beramal. Dan terimalah nasihat Al-Khidir Alaihis salam. Ini Imam Ghazali pun merujuk kepada Khidir. Kisah Nabi Khidir dan Nabi Musa. Sebenarnya kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir itu sangat penting untuk ditadapurkan. Sebab apa? ya eh, kisah itu menunjuk kisah itu dia akan berlaku sepanjang zaman sepanjang zaman akan ada sahaja orang ya eh, dua orang yang berilmu bertembung satu orang yang berilmu sekadar ilmu zahir ilmu syariat ha, dia bolehlah kalau dia nak dia nak ajar tafsir dia boleh hadis boleh fiqh boleh tapi ada satu lagi orang berilmu dia ni ada ilmu laduni sepanjang zaman ada sahaja orang akan ada sahaja pertembungan antara dua kelompok yang berilmu jadi kisah itu sebab itulah Surah Al-Kahfi itu perlu dibaca. Ya? Supaya apa terhindar daripada fitnah akhir zaman. Di antara fitnah akhir zaman ialah terfitnah, tertipu dengan ilmu yang ada pada diri sendiri. Betapa ramai orang yang ada ilmu zahir, ilmu syariat. Dia tertipu dengan ilmunya. Dia merasakan bahawa apa yang dilakukan oleh ahli-ahli ma'rifat itu adalah salah. Yalah memanglah ada setengah orang dia mendakwa sahaja ahli ma'rifat. Tapi kalau dia memang ahli makrifat yang benar, ha, maka apa yang dilakukan tu ya eh, pastinya tidak melanggar syariat. Dan kadang-kadang orang-orang yang hanya sekadar orang kata berpegang dengan ilmu syariat, ha, maka dia pandang nampak macam salah perbuatan ahli makrifat itu. Ha, maka kata Imam, kata Imam Ghazali dan terimalah nasihat Al-Khidr alaihissalam ketika ia berkata kepada nabi musa alaihi salam fala tas'alni an shay'in hatta uhdisalaka min dhikra maksudnya maka janganlah engkau segera bertanya kepadaku tentang sesuatu sehingga sampai masanya aku akan memberitahumu tentang hal itu kepadamu ha. nabi khidir pun nasihat nabi musa sabar aku dah cakap pada kamu kalau kamu nak ikut aku kamu jangan tanya dulu sampai aku bagi tahu pada kamu sehingga aku terangkan kepada kamu kan jangan tanya dulu sampai tahap sampai satu masa aku akan beritahu kepada kamu begitulah juga dalam kita menjalani ilmu tasawuf ya dalam kita beramal dengan tasawuf atau dengan kita masuk tarekat ke ada perkara-perkara yang mana guru kita akan kata uh, diam dulu amal dulu buat dulu apa yang saya suruh ni buat dulu buat dulu buat dulu uh, kan saya pernah sebut dalam di sini uh, rasanya kisah apa tu Uh, seorang ulama, seorang mufti. Uh, apa tak ingat nama dia. Dia belajar, dia berjumpa dengan satu orang ahli sufi yang masyhur Al-Maghribi, Al-Maghribi begitulah namanya. Belakangnya tu ada gelaran Al-Maghribi. Jadi si mufti ni mengatakan saya nak belajar tasawuf daripada kamu. Maka ahli sufi ni, pembimbing ilmu tasawuf ini dia pun berikanlah amalan. Okey, kamu amal zikir ni. Dan kamu jangan keluar, jangan keluar pada rumah Jangan bertemu dengan masyarakat. Kamu duduk supaya aku dapat tarbiah kamu. Maka dia aman. Zikir, zikir, zikir. Orang ramai nak datang, nak minta fatwa, di, tidak dibenarkan. Maka masyarakat ketika itu eh, mengatakan, oh ini memang betul-betul telah disesatkan ni. kan? Kita ni telah dihalang daripada mendapat ilmu fiqah daripada si mufti ni. Mufti ni kerja. Dia memang bagi fatwa lah. Terangkan hukum hakam. Aa, tapi Tok Syekh ni, Tok Syekh Tasawuf ni, ahli sufi ni dia halang pula syekh ni apa ni mufti ni daripada mengeluarkan fatwa ha. kemudian sampai satu tahap Quran pun tak di, dikatakan nanti dulu jangan baca dulu ah oh, sudah ha. syekh sufi ni mengatakan pada si mufti ni dia kata oh kamu baca Quran ya Quran nanti dulu sabar dulu bukan tak bagi tapi nanti dulu ha, nanti saya akan bagi. Tapi buat masa sekarang ni, amal dulu zikir yang saya saya bagi. Maka ketika itu bila perkara itu diketahui oleh orang ramai lagilah orang ramai kata oh ini Syekh Sufi ni memang telah fasik telah zindik telah sesat telah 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 macam-macam kan kemudian bila sampai satu masa dah lama berada di bawah tarbiah Syekh Sufi tadi Syekh Sufi tadi mengatakan pada si mufti tadi sekarang kamu buka Quran kamu buka ha. maka dia pun buka bila dia buka maka si mufti tadi mengatakan sekarang ni aku mendapati pelbagai ilmu dan makrifat yang tercurah-curah apabila aku membaca setiap ayat daripada kalamullah. Ha jadi Syekh Sufi itu mengatakan itulah sebabnya kenapa aku menghalang kamu daripada membaca al-Quran. Bukan kerana aku tak bagi tapi kerana aku nak timbulkan aku nak nak zahirkan, nak terbitkan kesan daripada tarbiyah tersebut apabila sudah sampai masanya. Ha begitulah saya pun pandai cakap je tapi kita pun oh, kalau kita berada di tempat mufti tu kita pun betul tak betul sini <laughs> ha, tapi perkara itu ada di eh oleh Maulana Zakaria dalam Fadail Amal dia nak bagi tahu bahawa ya uh, tarbiah tu ha, bagi orang yang memang ahli dalam tarbiah ya maka bila dia suruh kita buat sesuatu selagi mana tidak menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal selagi mana tidak sampai tahap begitu maka kita ikutlah kerana dia lebih tahu tentang selo belok tarbiyah tapi kalau nampak eh yang halal jadi haram yang haram jadi halal oh yang ini tak boleh yang tu kena tinggalkan ha syekh macam tu perlu ditinggalkan tapi selagi mana boleh nampak masih lagi tidak keluar daripada agama Islam tak keluar daripada syarak Ha, maka dan syekh tu pun memang terbukti memang diiktiraf oleh para ulama lain sebagai ahli sufi orang yang mampu mentarbiah anak-anak ha, murid uh, ha, maka kita turutinya kalau rasa tak kena dengan hati kita apa kata Imam Ghazali ingat tak pada kuliah yang lepas sebelum-sebelum ni ada disebutkan kalau sekiranya kita ya, belajar tarikat atau belajar tasawuf daripada seorang guru lalu kita dapati macam tak kena lah kita, kita rasa tak selesa apa kena buat kita mufaraqah ha, kita bereda kita kita kita, kita mufaraqah dengan cara yang baik kan ada disebutkan sebelum ni Jangan kita berpura-pura macam ikut syekh tu tapi sebenarnya hati mem mem memberontak. Hati tak setuju. Kalau kita rasa tak boleh ikut ni, saya kena cari guru lain. Cara tasawuf yang lain. Ha, silakan. Ah ha, ya supaya apa? Supaya perjalanannya itu uh, dapat mana kata dapat lancar, Menjadi lancar. Sebab guru tasawuf bukan seorang. Banyak macam guru Quran, ramai sebab itu tarekat muramat banyak ada tarekat macam ni ada tarekat macam ni ada tarekat mementingkan zuhud dari segi zahir Oh tak boleh ni pakai kemas-kemas yang cantik ni tak boleh kena pakai yang zuhud-zuhud ada tarekat dia tak ada masalah pakailah apa pun tak apalah yang penting datang majlis-majlis zikir ha ada macam tu ada tarekat yang mementingkan suluk ha, kena duduk satu tahun tu kena peruntukkan masa contohnya 40 hari duduk di masjid Ah ha, berzikir makanan disediakan oleh tok guru tak boleh keluar hanya untuk keluar untuk sembang jumaat saja. Lepas main jumaat tak boleh singgah-singgah beli lekor ke tak boleh balik semula zikir balik. Ada macam tu tarekat ada setengah tarekat mengatakan bahawa oh dalam tarekat kami tidak ada suluk. Ha, tak ada suluk. Perbuatan apa ni aa, bersunyi diri di satu tempat dengan tarbiyah seorang guru untuk berzikir dalam masa tempoh tertentu itu tidak ada dalam tarekat kami. Ada tarekat macam tu? Ha, ada setengah tarikat, dia banyakkan baca Quran. Quran, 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 Quran. Zikir itu nanti dulu. Ada pula terbalik. Ha. Macam itulah. Dan kesemuanya itu, ya mereka mengambil daripada hadis-hadis ataupun daripada dalil-dalil tertentu. Yang ini dia ada dalil dia, yang ini ada dalil dia. Seperti mana mazhab fiqah pun bercabang-cabang. Begitulah juga dengan mazhab tarikat. Dengan tasawuf pun bercabang-cabang. Dan kesemuanya itu mengambil daripada Al-Quran dan Sunnah. Cuma kefahaman itu Allah Ta'ala beri mengikut tahap masing-masing. jadi imam jadi apa ni Nabi Musa AS dengan ilmu yang dia ada dia rasa bahawa apa yang Nabi Khidir buat itu salah. Kan? Nabi Khidir AS bunuh budak kecil. Maka Nabi Musa kata, eh, ini memang salah ni. Tak betul ni. maka Nabi Musa AS salahkan Nabi Khidir. Begitu juga Nabi Musa, Nabi Khidir AS pecahkan sampan pemilik sampan ataupun kapal itu ya sebab bahasa Arab ni safinah ni kapal pun boleh sampan pun boleh jadi jangan bergadohlah ada orang kata eh bukan sampan kapal eh bukan kapal sampan safinah ni dia boleh dua-dua boleh apa sebenarnya maknanya wallah alam sampan ke kapal wallah alam ah yang penting itulah safinah tadi nabi khidr alaihissalam pecahkan nabi musa alaihissalam tengok eh ini zalim sebab pemilik safinah itu ialah orang miskin Ha, kan bukan orang kaya orang miskin maka nabi musa alaihi salam bantah ya jadi nabi khidir alaihi salam kata fala tasalni an shay'in hatta uhdisalaka min dhikra ini pesanan ini nabi nabi khidir alaihi salam kena tengok baliklah dalam surah Al kahfi ini yang disebutkan pada awal-awal kalau tak silap saya ketika nabi musa alaihi salam baru sahaja minta supaya uh, dapat belajar daripada beliau jadi kata Khidir maka janganlah engkau segera bertanya kepadaku tentang sesuatu sehingga sampai masanya aku akan memberitahu tentang hal itu kepadamu. Uh, jadi sebab itulah kadang-kadang bukan semua pertanyaan itu uh, bukan semua per, per, pertanyaan itu eh uh, mana kata perbuatan bertanya itu bukan semuanya itu uh, perbuatan yang baik ya kadang-kadang banyak bertanya tentang suatu perkara yang mana belum sampai tahap lagi kita nak tahu benda tu atau perkara itu belum sesuai untuk kita tanya perkara itu dilarang ha, perkara itu dilarang memang betul kita belajar dari sekolah lagi kan bertanya itu adalah kunci ilmu kan tapi bukan semua sebab itulah ada hadis ada apa ni kata-kata ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Bukhari dan Muslim innallaha karihalakum salasan qila wa qal wa al mal wa kafratas sual sesungguhnya Allah Taala membenci bagi kamu itu tiga perkara pertama ialah ida'atul qil wa qal qal wa qal ini maksudnya suka menyampaikan apa yang dia dengar ada dengar desas-desus khabar-khabar angin kita pun cerita dengan orang tanpa kita selidik yang ni memang dibenci oleh Allah Taala yang kedua ialah wa al mal. suka membuang harta membazir Ha, suka membazir. Beli banyak-banyak untuk buka puasa, lepas tu buang. Ha. Kalau dibagi pada orang lain, tak apa. Dimanfaatkan, dimakan, tak apa. Macam kita buat kenduri kan? Buat kenduri, kita order banyak makanan. Tapi tak ada satu pun yang buang. Kita bungkus bagi pada jalan tetangga. Ah, ha, Itu tak ada masalah. Tak membazir. Sebab dimanfaatkan. Yang tak boleh ni, yang Allah Ta'ala benci ni ialah memang membazir sungguh. Memang buang namanya. Sebab tu dipanggil idha'atal mal. Buang harta mensia-siakan harta. Yang ketiga ialah wa ratus soal dan banyak bertanya. Ha, banyak bertanya. banyak bertanya. Banyak bertanya ni seperti mana kita sebutlah bukannya semua jenis pertanyaan, pertanyaan-pertanyaan yang tak sesuai. Ha, pertanyaan uh, tentang persoalan yang mana kita belum sampai tahap lagi untuk mengetahuinya. Begitu juga uh, Imam Malik rahimahullahu taala mengatakan bahawa al-hikmatu wal ilmu nurun Yahdi bihillahu mayyasha wa laysa bikathrat sual. Kata Imam Malik, hikmah dan juga ilmu itu ialah cahaya. Yang mana Allah Taala memberikan hidayah dengan cahaya tersebut kepada sesiapa yang dikehendaki. Dan ilmu itu bukanlah semata-mata banyak bertanya. Itu kata Imam Malik bin Anas rahimahullahu taala yang dirakamkan direkodkan dalam kitab Jami' Ubayanil Ilm wa Fadlihi. Jadi itulah yang nak disampaikan oleh Imam Al-Ghazali. Oleh kerana itu kata Imam Ghazali, janganlah engkau terburu-buru hendak bertanya sebelum sampai masanya. Dan apabila telah tiba masanya, ketika itu akan nampaklah segala-galanya bagimu. Bila dah kita beramal-beramal ikut apa yang guru tadi ajarkan, kita cuba. Walaupun kita nampak nampak macam eh tak betul ni, tapi kita cuba buat amal-amal-amal Maka satu hari nanti Allah Ta'ala akan bagi faham Oh patutlah guru suruh buat macam tu Rupa-rupanya Inilah yang nak dihasilkan Yang akan nampak Firman Allah Ta'ala Sa'urikum ayati falatasta'jilun Maksudnya selagi akan Selagi akan aku perlihatkan uh, Bahasa lama eh? Kalau dalam ni lah saya punya ni Kata selagi akan aku perlihatkan kalau bahasa moden kita kita kata aku akan perlihatkan kepada kamu akan tanda-tanda kebesaranku maka janganlah kamu terburu-buru mendesak aku. Ha tu. Allah Taala kata aku akan bagi tapi kamu jangan <laughs> jangan jangan berlojoh. Kan dalam kaedah fiqah pun ada sebut man bi syai'in uqiba bi tahbihirmanihi. Siapa yang gopu gapah untuk mendapatkan sesuatu maka dia akan diharamkan dia akan terhalang daripada mendapatkannya. Jadi nak dapat ma'rifatullah, nak mendapat hakikat yakin, nak mendapat hakikat zuhud, nak mendapat hakikat fakir kepada Allah, rasa fakir kepada Allah. Yang ni memanglah ya perlu kepada latihan. sebab itulah para ulama memberikan kepada kita latihan demi latihan, amalan demi amalan supaya dapat benda itulah. siapa yang buat maka dia akan dapat. siapa yang kata, eh apa ni? Tak boleh ni. Ah ha, tak dapatlah. Kan? saya pernah cerita kan ada satu apa ni ahli jemaah di tempat saya dia memang ambil tarekat gurunya punya tarbiah yang gurunya bagi ialah jangan makan ayam ha, jangan makan ayam ha, adalah tu rahsianya kan sebab iyalah ayam ni memanglah kalau kita tengok kan ayam dia memang memang kita makan tu memang kita memang biasanya orang makan ayam ni memang mana kata makan tu dengan dengan, dengan nafsu lah dengan selera jadi bila dia kata jangan makan ayam so automatik nafsu makannya itu dah kecil sikit dah sebab ada benda yang dia tak boleh makan dia dah lihat kan ada yang kata jangan makan daging ada yang kata jangan makan benda menyawa baru ni ada saya pernah jumpa siapa ya seorang pakcik cik tu dia belajar dengan siapa dia kata gurunya kata jangan makan makanan bernyawa ha jadi itu antara tarbiah Siapa yang anak murid yang mula-mula sekali awal-awal dia dengar macam tu, eh tak betul guru ni. Ah ha, memang dia tak akan dapat lah. Dia tak akan dapat lah apa yang guru tu nak, nak, supaya anak murid itu capai. Tarbiah tu dia tak akan dapat. Sebab dia awal-awal lagi dia dah tanya dah. Kan? Dia dah tanya. Buatlah dulu. Cubalah dulu. Tekanlah nafsu tu. Setelah dia tekan, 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 dia amal. Nanti ha, tahulah dia kenapa guru tu kata jangan buat, jangan makan ayam, jangan makan. Ha. Buat dulu, cuba dulu, cuba dulu. Kan? Sebab dari segi fiqah, haram ke makan ayam? Tak haram. Makan makan ayam tak kisah pun. cuma guru tu. guru tu nak tarbiah anak murid. Kan? untuk mengawal nafsu dan sebagainya. Itulah ceritanya, ya. Ha, baik itu yang saya bagi tahu tu contoh saja kan kalau lain gurunya lainlah dia punya tarbiahnya Maka jangan kamu terburu-buru mendesak Maka jangan engkau bertanya sebelum tiba masanya. Ha, macam tadilah. Kalau anak murid tarikat itu awal-awal lagi dah dah tanya, kenapa? Kenapa Syih? Afsar tak boleh makan ayam. Ha, dia tanya macam tu memang hmm, tak ada apa-apa lah. Dan yakinlah bahawasanya engkau tidak akan sampai ke penghujung jalan kecuali apabila engkau terus berjalan kerana firman Allah Ta'ala Awalam yasiru fil ardi fayanzuru Payang zuru. Ha, sampai situ aja ayatnya. Ha, ada sambungannya tu kena tengoklah ayatnya. Maksudnya apakah mereka tidak mahu berjalan di atas muka bumi ini lalu mereka dapat melihat segala sesuatu untuk menjadi iktibar. Wahai anakku yang tercinta, demi Allah. Ha, Imam Ghazali siap bersumpah lagi dengan nama Allah. Maknanya apa yang beliau cakap ni bukan main-main. Ya, beliau sendiri sudah mengalaminya seandainya engkau terus berjalan engkau akan melihat perkara-perkara yang sangat ajaib pada setiap tempat dan korbankanlah jiwamu untuk sampai ke sana kerana punca daripada segala kejayaan ialah pengorbanan jiwa raga Allahu Akbar itulah ilmu tasawuf ni ya, dia punya kuncinya ialah pengorbanan siapa yang banyak berkorban, ya, siapa yang banyak mujahadah, mujahadatun nafs melawan nafsu, melawan kehendak dirinya ha, maka dia berjaya kunci kejayaannya pada mujahadah ha. ya, kalau belajar berkitab macam ni sekadar mana kata jadi maklumat sajalah ha, dia jadi maklumat tapi yang betul-betul bertasawuf ialah mujahadah melawan hawa nafsu ha. cuma melawan hawa nafsu ni luas dari sudut mana kita nak lawan nafsu makan ke nafsu tidur ke nafsu nak berehat ke nafsu nak apa berkawan ke dia luas. itulah perlu kepada bimbingan guru mursyid. perlu kepada guru tarikat. Dialah yang akan tentukan apakah ubat yang paling sesuai dengan penyakit hati kita. saya tak boleh. saya bukan guru tarikat. Walaupun saya ada ambil tarikat. Tapi saya tak boleh bimbing orang lain. Saya pun ada guru atas saya. jadi, tuan-tuan perempuan, kalau betul-betul nak menyelami, nak mendalami ilmu tasawuf, memang kena cari guru macam tu. Baru dia akan dapat. Sebab guru tu akan tentukan kita tahu dah tasawuf ni memang kalau nak dapat memang nak mendapat hakikat tasawuf itu memang kena mujahadah, kena lawan hawa nafsu. Tapi lawan hawa nafsu tu di mana? Mana dia punya kita nak fokuskan ke mana? Ha yang tu guru yang akan yang akan tentukan. Ha, ada guru macam ni cara dia, ada guru macam ni. Ya. Ha, yeah. Dan sudah kerana punca ni pun sudah seperti perkataan Zunnun Al-Misri. Ah ha, ini Zunnun al-Misri ni salah seorang daripada ulama tasawuf. Kita kalau boleh kita ingatlah nama-nama tokoh-tokoh ni. Sepertimana kita ingat nama-nama tokoh apa hadis kan Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibn Majah, Ahmad al-Hakim, Daruqutni, Al-Baihaqi. Sebagaimana kita mengingati tokoh-tokoh fiqh kan, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal dan sebagainya. Begitulah dalam ilmu tasawuf senang kata mana-mana ilmu kita masuk kalau boleh kita ingat nama-nama ni -nama sebab mengingati nama-nama mereka ni ya insyaallah dia akan memberikan pada kita ni keberkatan kita akan dapat faham ilmu tu lebih mudah ha jadi kata Zunnun Al-Misri salah seorang tokoh dalam ilmu tasawuf rahimahullah kata beliau bagi kata beliau bagi salah seorang muridnya kepada salah seorang muridnya Jikalau engkau bersedia untuk berkorban dengan segala jiwa ragamu, maka teruskanlah perjalan, perjalananmu. Jikalau tidak, maka tidak perlu engkau mengikuti lorong-lorong ahli sufi. Ha. Zunul Al-Misri dipesan ke anak murid dia. Kan? Kalau kamu sanggup berkorban, mujahadah, ha, kamu boleh teruskan perjalanan. Perjalanan ahli tasawuf ni. Kamu boleh kamu boleh join kami. Ahli tasawuf. Tapi kalau kamu tak sanggup, nak mengorbankan jiwa raga kamu, nak mengorbankan kesenangan kamu, kesedapan kamu, keselesaan kamu, kenikmatan kamu, kemewahan kamu, tak sanggup. Okey, tak sanggup. Kamu boleh. Mana kata boleh asingkan diri. Kamu boleh tidak kamu tidak perlu mengikuti lorong-lorong ahli tasawuf. Sebab itu, susah kita nak mengaku kita ni ahli tasawuf. saya sendiri pun nak kata saya ni ahli sufi, ahli tasawuf. Ish, eh, tak berani nak sebut kan sebab kita masih lagi di peringkat bawah baru nak belajar-belajar itu pun apa yang guru-guru kami duk pesan pun kami duk langgar juga kadang-kadang lepas tu bertaubat lepas tu apa ni bila guru tu datang ke Malaysia kita pun sekali lagi lah kita berjanji depan dia ha, kami berjanji tak akan buat lagi kami berjanji akan amalkan ini, zikir ni dah lah tak buat juga macam itulah kita ha itulah ha kan tapi okeylah daripada tak mula kan okeylah dia dah mula tapi belum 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 betul-betul jujur kepada Allah Taala tu. Ha, tapi kalau dah memang ikut betul, masya-Allah kita akan dapati ya kesannya sangat ajaib. Ada satu orang hamba Allah ha, dia ikut apa ni guru tarekat ha, namanya Ustaz Aswadi. Ustaz Aswadi ni mengajar di Hulu Langat. Ha, di Hulu Langat ada madrasah nama dia Miftahul Ulum. Tapi ustaz tu dah buat lain dah, dia dah buat Mujaddidi Center nama dia. Jadi ustaz tu memang ahli tarikat. Dan ada seorang hamba Allah ni, dia orang awam. Dekat ustaz pun orang biasa. Tapi dia ikut, memang ikut betul. Segala yang diberikan, diajarkan, ditarbiah oleh guru tu, ustaz Aswadi tu memang dia ikut betul. Ya. Jadi dia pergi umrah bersama dengan jemaah tarikatnya tu dan apa ni meninggal apa ni di hadapan makam Nabi sallallahu ya? alaihi wasallam. Ah. jadi gurunya kata dia meninggal tu kerana apa? Kerana hatinya itu terlalu rindu pada Nabi SAW. Sehingga tak tertahan. Dia punya rasa rindu itu tak tertahan sangat, mati dia di depan makam Nabi SAW. Ha. Tengok, bayangkan. Orang yang awam, orang biasa, bukan ustaz pun. Tapi bila dia ikut jalan elok, Allah Ta'ala beri kepada dia khusus khatimah. Dimakamkan di bakit kalau tak silap saya. Dan Nabi SAW dalam hadis yang sahih telah beritahu, siapa yang meninggal dimakamkan di aku akan bagi syafaat kepada dia. Allah. Nabi SAW akan bagi syafaat kepada orang yang meninggal di Madinah dan dikebumikan di Bakir, kuburan Bakir. Dia daripada orang awam. Tapi dia ikut perjalanan ahli tasawuf tu memang betul, ikut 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 sampai mati. Matinya Allah Taala muliakan macam tu. Allah Rabbi. Ya. Yeah. yang banyak bertanya ni. Hanya dalam bab saja. ke Ha, dia lebih kepada ilmu tasawuf lah Tetapi dalam ilmu-ilmu yang lain pun Ilmu fiqah dan sebagainya Dia pun ada ada mana kata, Garis panduan juga Dalam nak bertanya Contohnya kalau pertanyaan tu Tentang hukum yang masih belum Masalah fiqah yang masih belum ada kan? Jadi kita tak digalakkan tanya ha, Belum ada lagi Belum wujud lagi Contohnya kata Ha, macam mana kalau orang dilahirkan dengan dua kepala bila dia nak basuh muka ketika wudu muka mana dia nak basuh tak payah tanyalah benda tu kan ha, sebab belum ada lagi ha, ada kisah-kisah salafus soleh ketika orang tanya tentang masalah tu dia tanya dah ada ke belum masalah ni belum ha, jadi tak payah tanya dah ada nanti aku akan bagi tahu jawapan dia jadi dalam ilmu lain pun uh, tetap ada setengah perkara yang tak boleh ditanyalah contohnya pertanyaan tentang masalah yang belum wujud ataupun pertanyaan yang tak mendatangkan faedah mana kata, mana kata kalau tanya pun apa faedah dia dapat tak ada. Ha, itu pun antara dari segi adabnya kita tidak digalakkan bertanya tentang soalan tu. Tapi kalau pertanyaan itu memang bermanfaat diperlukan kan hukum hakam yang memang kita nak amal atau kita hadapi masalah tu dalam kehidupan seharian maka kena tanya. Ha, memang kena tanya kalau tidak kita tak dapat inilah ilmu. Ya. kita ya yeah? ahli sufi ya ah. ah apa yang disebutkan ni lebih kepada dalam bab tasawuf Ah. Ah, ha. kalau yang basic-basic tu asas-asas tu boleh tanyalah tak ada masalah cuma yang dalam-dalam tu yang perkara-perkara yang rumit dalam ilmu tasawuf. Ha, yang tu kalau belum sampai masanya kita jangan tanya. Tak, kalau kita betul betul tak, jadinya, ha. Ha, boleh. Ah Ya betul, betul. Baik. Baik, kemudian nasihat ke-23. Tinggalkan empat perkara tinggalkan empat perkara. Jadi dalam nasihat ke-23 ni dalam ni ada banyak-banyak cabang ni. Jadi kena faham elok, -elok sebab dia bercabang-cabang. Ya kalau tidak nanti mungkin kita apa kita akan keliru apa sebenarnya nak disampaikan oleh Imam Al-Ghazali. Ha, takut nanti kita keliru. Okey, baik. Kata Imam Al-Ghazali, tinggalkan empat perkara. Wahai anakku yang tercinta sekarang aku akan menasihati engkau dengan nasihat yang terakhir iaitu dengan lapan perkara ya lapan perkara tu sebab empat perkara kena buat empat perkara kena tinggal tu yang jadi lapan maka terimalah nasihatku ini supaya ilmu yang ada pada dirimu itu itu tidak menjadi hujah untuk kemudaratan engkau pada hari kiamat nanti apa maksudnya Imam Ghazali bagi tahu kita bahawa Imam Ghazali mengisyaratkan kepada kita bahawa sebenarnya ilmu itu bukan semua ilmu menjadi manfaat pada kita di hari akhirat. Ada ilmu yang akan menjadi hujah untuk kemudaratan kita. Ah ha, tu. Imam Ghazali kata, ya kamu kena terima nasihat ni supaya ilmu itu tidak menjadi hujah ke atas kamu. Maksudnya apa? Ilmu nanti di akhirat. Dia ada dua. Ada ilmu yang menjadi hujah Maknanya menjadi penyokong bagi kita sehingga kita masuk syurga dengan asbab ilmu tadi. Ilmu tadi tadi jadi peguam bela untuk kita di akhirat. Tapi ada satu lagi ialah keadaan di mana ilmu seseorang itu sendiri menjadi hujah ke atas. Maknanya hujah yang akan akan menyebabkan pemilik ilmu itu masuk neraka. itu yang dikatakan itu yang itulah maksud istilah ilmu itu tidak menjadi hujah untuk kemudaratan engkau. Itu kena faham maksudnya. Jadi kata Imam Ghazali kamu kena terima nasihat ini nasihat yang akan disebutkan ini supaya ilmu itu tidak menjadi hujah ke atas dirimu maknanya hujah uh, apa untuk memudaratkan engkau supaya ilmu yang kamu miliki itu tidak menolak kamu masuk dalam neraka Allahu akbar ada ke ilmu yang memang akan masukkan seseorang dalam neraka bukan ke ilmu ni semuanya baik-baik saja ada ya ilmu ada yang menyebabkan masuk aa, seseorang itu masuk neraka dalam sebuah hadis riwayat al-Baihaqi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda matazalu qadama 'abdin yawmal qiyamah hatta yusala an arba' tidak berganjak dua kaki seorang hamba pada hari kiamat sehinggalah ditanya tentang empat perkara salah satunya ialah apa dia wa an 'ilmihi madza 'amila fihi dia akan ditanya tentang ilmunya sejauh manakah dia telah mengamalkannya jadi ilmu yang tidak diamalkan, ilmu itu sendiri akan memasukkan pemiliknya, orangnya ke dalam neraka. Wal iazabilah. Sebab itulah di antara empat soalan yang Allah Taala akan tanya di akhirat nanti, ya, tanya tentang waktu muda, tentang jasad kita, tentang harta kita, tentang umur kita, tentang ilmu kita. Di antara empat soalan itu kata Abu Darda, soalan yang paling aku takutkan ialah soalan berkenaan dengan ilmu. Sejauh manakah kamu telah mengamalkannya? Uh, ada orang ni kata eh saya takut soalan tentang harta. Ada orang ni kata saya takutlah. Soalan tentang masa muda ni paling saya takut. Tapi Abu Darda dia ni harta insya lah dia tak akan makan harta yang haram. Waktu muda pun memanglah dia, dia apa kata sahabat kan orang baik. Yang paling ditakuti ialah tentang soalan ilmu tu. Sejauh mana kamu beramal dengan ilmu kamu. Yang itu yang paling ditakuti oleh apa Saidina Abu Darda Allahu Akbar. Kalau dia kata macam tu, kita lagi lah. Kita lagi lah sepatutnya takut tentang soalan tentang ilmu tu. Allah kata, kamu dah belajar ilmu kan? Takat mana kamu amal? Allahu Akbar. Apa nak jawab? Allahu Akbar. Lapan perkara ini terbahagi kepada dua. Empat perkara mesti engkau tinggalkan. Dan empat perkara lagi mesti engkau laksanakan. jadi nasihat ni ada lapan sebenarnya. Tapi empat perkara kena tinggal empat perkara eh jajak apa empat perkara mesti engkau tinggalkan dan empat perkara mesti engkau laksanakan lah? empat perkara tinggal empat perkara kena buat adapun empat perkara yang mesti engkau tinggalkan maka iaitu perkara pertama bahawa seboleh-bolehnya jangan engkau bertengkar dengan seseorang pada apa jua masalah kerana pertengkaran itu mengandungi bermacam-macam penyakit. Allahu Akbar. Dia memanglah kalau nak jadi ahli tasawuf ni, ya, dia kena kurangkan berdebat, kurangkan bertengkar, bahkan kurangkan bercakap sebenarnya. Bercakap pun kurang. Melainkan yang perlu-perlu saja yang bermanfaat. Kalau apa ni kata kalau seseorang tu mendakwa dia kata dia ni ahli tarekat, orang beramal dengan tasawuf. Tengok-tengok kuat bertengkar. Ha, dalam grup WhatsApp uh, masjid pun dia dia dialah hero nya, dalam grup uh, komuniti pun dia lah hero nya, grup PIBG pun dia lah hero nya, eh semua grup dia ada lah, ada sahaja tak kena, dia sahaja yang lawan lawan mereka ah, tak kena lah, sebab tengok Imam Ghazali kata, kalau kamu nak jadikan ilmu yang kamu ada itu tidak menjadi hujah ke atas kamu, tidak menjadi hujah yang memudaratkan kamu di akhirat dia kata kena buat lapan perkara kan antaranya pertamanya ialah jangan bertengkar itu pertama sekali pantang larang kepantangan ahli tasawuf yang pertama sekali ialah berdebat bertengkar bergaduh kalau bergaduh ni hmm, dia ialah kadang-kadang terlajak kan kena taubatlah taubat, lah. taubat istighfar dan kena ikrar baliklah saya nak menjalani ilmu ni saya tak nak tinggalkan saya apa kembali semula kepada muwai Allah jangan bertengkar, jangan bergaduh. Kerana apa? Dia mesti ada sebab larangan ni. Kata Imam Ghazali, kerana pertengkaran itu mengandungi bermacam-macam penyakit. Ha, macam-macam penyakit. Memang betul. Bertengkar ni memang menghasilkan apa? Menghasilkan rasa apa ni busuk hati dalam dalam hati. Sebab itu Imam Ghazali, ha, Imam, eh, Imam dua Imam, Imam Malik dan Imam Syafi'i. Kedua-duanya mengeluarkan nasihat yang sama kalau kita baca dalam kitab-kitab tasawuf. Ya. Imam Malik ni kan guru pada Imam Syafi'i. Kedua-duanya, Imam Syafi'i pun pesan benda yang sama, gurunya Imam Malik pun pesan benda yang sama. Apa dia? Ya, al-mira'u yuqassil qulub. Ha, pertengkaran, perdebatan itu mengeraskan hati kata Imam Malik. Siapa banyak bertengkar, banyak banyak berdebat, walaupun dia kadang-kadang mungkin di pihak yang betul, tapi sebab banyak sangat dia akan mengeraskan hati. Ha, sebab itu ulama dahulu bila dia berdebat dengan uh, non muslim ke apa ke, selepas berdebat dia akan banyakkan amalan untuk buang balik. Untuk kikis balik kekotoran hati itu. Sebab dalam berdebat tu hatinya mungkin akan pandang hina pada orang lain, mungkin akan ada rasa teruja dengan diri sendiri. Benda tu akan datang. Walaupun kita try lah, ha, sehabis habis nilah untuk jaga hati kita, dia akan datang. Dia akan syaitan ni, kan? syaitan ni memang sukalah menghasut ketika kita berhujah tu eh dalam hati tu mesti ada lintas sikit. Ha tengok aku punya hebat ni hujah. Ha <laughs> habis. Ambillah lenyaplah tasawuf tu. Cahaya tasawuf tu hilang, padam dah. Sebab itu Imam Malik dan Imam Syafi'i kata al-mirau yuqassil qulub. Ya, perdebatan, pertengkaran itu mengeraskan hati. Memang mengeras hati pun kita tengoklah orang-orang yang memang selalu berdebat ni, selalu bertengkar ni, memang kita tengok dia Jaranglah dia boleh menangis. Orang menangis ni orang hati lembut. Bukan itu saja. وَيُرِثُ الدَّغَائِلِ Kata Imam Malik. Pertengkaran, perdebatan, pertelingkahan itu mewariskan, maknanya mem mem menyebabkan seseorang itu mendapat الدَّغَائِلِ Iaitu perasaan hasad iri hati yang tinggi dalam hati. Dia akan, akan timbul dalam hatinya perasaan hasad. Hasad bukan sebarang hasad. Hasad yang sangat dahsyat itu dipanggil dhara'in. Wal a'yada billah. Ya. Kalau macam tu tinggalkan gitu dia. Ya. Ah ya. bagi orang yang memang bidang dia dan dia mampu untuk terangkan dengan baik dan dia boleh menjaga hatinya kan, daripada apa daripada tercemar disebabkan perdebatan dan pertengkaran maka dia boleh lah ha, tapi kalau orang tu rasa ish kalau berdebat ni kalau bertengkar ataupun mana kata mendedahkan kesalahan orang lain tu silap-silap diri sendiri pun hati menjadi kotor ha, jadi elok dia jauhkanlah bagi orang lain tapi kalau dah tak ada sangat maka menjadi fardu kifayah dalam satu komuniti tu mesti kan ada seorang yang mendedahkan kesalahan apa orang lain lah terutama dalam bidang agama supaya dapat menyelamatkan yang lain-lain Hmm. Itulah. Tapi itulah benda ni kejujuran lah sangat penting. Dan kita boleh kata oi saya ni niat ikhlas. Ha, saya betul-betul nak terangkan ni ustaz ni salah ni betul ni saya memang ikhlas saya nak selamatkan masyarakat daripada uh, tersalah. Tapi Allah juga yang mengetahui hati kita macam mana. Ha, jadi kejujuran tu sangat penting. Kan ahli tasawuf dia sangat perhatikan perubahan hati dia, perubahan niat dia. Pernah dengar tak satu kisah? Kisah dalam Ihya Ulumuddin kalau tak silap saya, ada seorang abid, seorang ahli ibadah. Ya, dia ni memang banyak ibadah. Pada satu hari dia dengar uh, penduduk kampungnya telah menyembah sebatang pokok. Kan? Jadi si Abid ni pun keluar bawa kapak. Dia kata nak nilah nak tebang pokok ni sebab orang dah melakukan syirik. Dalam perjalanan dia ditahan oleh seorang lelaki. Lelaki tu tanya kamu nak buat apa pak cik? Dia kata aku nak tebang pokok tu sebab orang kampung dah melakukan syirik dah. Apa dah menyembah pokok. Maka lelaki yang tahan tadi kata eh tak payahlah pak cik, tak payah buat macam tulah. Kan kamu ibadat seorang lah kamu nak nak pedulikan orang lain buat apa? Dia kata tak ada tak ada, aku tetap akan buat juga. Kan maka berlakulah pergaduhan ha, bergaduhan, tumbuk menumbuk apa semua, bergusti. Akhirnya si Abid tadi, orang yang banyak ibadah tadi, ya dapat mengalahkan lelaki tadi. Lelaki tadi lah sebenarnya syaitan. Ha, dia duduk di atas badan lelaki tadi. Ya, maka syaitan ni biasalah bila dah kalah dia akan bagi apa ni tawaran terakhir. Ha, dia akan cuba goda kita. Maka syaitan ni kata macam ni lah pak cik. Ya, kamu tak payahlah pergi terbang. Tapi Aa, saya akan berjanji setiap pagi saya akan letakkan 3 dirham 3 eh, dinar di bawah aa, apa ni di bawah aa, bantal setiap pagi kamu bangun mesti ada saya akan buat ha, satu dirham satu dinar tu kamu boleh apa ni boleh sedekah satu dinar kamu boleh guna untuk diri kamu dan satu dinar lagi kamu boleh menyara kehidupan keluarga kamu satu dinar banyaklah ha, jadi si abid ni dia kata o oh, okeylah macam tu kan ah ha, senanglah aku nak ibadat dia memang fikir nak ibadat je. Maka dia pun setuju, dia pun lepaskan. Ha? Dia pun lepaskan. Jadi hari pertama, esok pagi lah. Esok pagi tengok ada tiga, tiga dinar. Oh betul lah. Lelaki tadi memang cakap jujur. Memang dia letakkan tiga dinar. Hari kedua ada. Hari ketiga tak ada. Buka bantal. Ha? Bila dia selak, dia angkat bantal tak ada tiga dinar. Oh kali ni dia marah betul. Orang hajaunya ni ha, penipu. Dia pun pergi. Ambil kapak. Ah ha, dan nak pergi ke lah ke pokok tadi. Kan ya, nak tebang, maka lelaki yang sama datang halang. Kamu nak buat apa? Aku nak tebang. Kali ni memang aku nak tebang. Aku tekad. Ah ha, kata, aku nak memang nak tebang pokok tu sebab apa? Sebab ramai orang telah syirik. Maka lelaki tadi kata kamu ka, kamu tak akan dapat buat. Maka berlaku pergaduhan. Gaduh, gaduh gaduh. Kali ni yang lelaki tadi pula duduk di atas badan si Abid tadi. Abid tadi yang banyak ibadat tadi dipelik. pelik dia kata bukan ke kali pertama aku yang kalahkan kamu tapi kenapa kali ini aku, kamu yang kalahkan aku ha, syaitan tu kata kali pertama dahulu kamu mengalahkan aku kerana kamu memang benar-benar ikhlas ha, tu dia kata ikhlas kamu memang benar-benar ikhlas nak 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 apa nak membantah syirik tapi kali yang kedua ni kamu pergi nak tebang ialah kerana aku tak bagi kamu tiga dinar ha. jadi memang ramai orang yang kata nak membantah syirik lah nak bantras inilah nak bantras itulah tapi Allah jua yang mengetahui niat di hati mereka. Apakah memang benar-benar nak menegakkan Islam, nak mencegah masyarakat daripada apa ni, perkara-perkara yang tidak sepatutnya atau sebenarnya dalam hatinya hanya nak kemasyhuran, nak orang tumpukan pada dia, nak apa ni orang mana kata tinggalkan yang lain, hanya ambil ilmu daripada dia. Allah Taala saja yang mengetahui. Kita pun tak boleh cakap apa, hanya kita kita hanya boleh ingatkan saja supaya orang-orang macam ni ikhlaskan hatinya. Kalau ikhlas, insya-Allah Allah akan bantu mereka. Allah akan bantu perjuangan mereka kalau ikhlas. sebab pertolongan Allah itu bagi orang-orang yang ikhlas. tapi kalau tak ikhlas, tak ada apalah. Ya. Ah ha, yang pihak authority memang kerja dia lah. Kan ulil amri memang tanggungjawab dia dia ikhlas ke tak ikhlas ke kan? memang tanggungjawab dia memang buat benda tu memang tanggungjawab dia memelihara agama dalam tempat yang dia uh, kuasai yang dia perintah. Ha. Baik kita berhenti di sini lah, kok ya. Kita rehat dulu insya-Allah. Tadi tadi kita berhenti mana? Uh, Bermacam-macam penyakit ya. Di situ kan. Tak apa, kita ambil pada perkara pertama dari awal pun tak apa. Wallahu alam kita berhenti rehat insya-Allah ha, dan kita akan bertemu lagi selepas ini insya-Allah. Wallahu alam. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil al aliyyil al azim Baik. Sudah ya. Okey. Alhamdulillah dapat kita kembali menyambung pembacaan kitab kita insya-Allah. Jadi ada kira-kira a -kira, uh, 20 buku surat lagi. Uh, mungkin uh, bulan depan habislah kot. Ha. Uh. Sebab biasanya kita sekali duduk, kita baca 20, 20 surat. Lebih kuranglah. Jadi nanti insyaAllah kita akan fikirkanlah kitab yang seterusnya. Baik, sambung kembali. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Adapun empat perkara yang mesti engkau tinggalkan. Maka iaitu perkara pertama. Bahawa seboleh-bolehnya jangan engkau bertengkar dengan seseorang pada apa jua masalah kerana pertengkaran itu mengandungi bermacam-macam penyakit. Eh, jadi kita dah sebutkan eh, bahawa di antara penyakit yang yang apa yang terhasil disebabkan banyak bertengkar dan sebagainya di antaranya ialah keras hati. Di antaranya juga ialah hasad. Uh, hasad yang yang dahsyat ya seperti mana yang dikatakan oleh Imam Malik rahimahullahu taala ha, begitu juga ada hadis ada apa asar daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahawa kata Ibnu Umar ya seseorang itu tidak akan mendapat hakikat iman sehinggalah dia meninggalkan perdebatan perbalahan dan sebagainya ya kata Ibnu Umar la yusiba rajulun haqiqatal iman hatta yatrukal mira' wa huwa ya'lamu annahu sadiqun wa yatruku al-kadhiba fil mizahah. ada dua kata imam kata sayidina ibnu umar radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma seorang itu tidak akan dapat hakikat iman maknanya iman yang benar-benar tulen asli sehinggalah dia meninggalkan dua perkara pertama meninggalkan mirok. iaitu meninggalkan perbalahan meninggalkan pertengkaran perdebatan dan sebagainya itu yang pertama Walaupun dia di pihak yang benar kata Ibnu Umar. Walaupun dia tahu bahawa dia adalah orang yang benar. Itu yang pertama, yang kedua ialah meninggalkan cakap dusta, bohong. meninggalkan penipuan. Fil mizah, walaupun dalam perkara gurau. zaman sekarang ni banyak orang-orang bergurau dengan perkara dengan percakapan yang bohong. Kan, tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau bergurau cakap benda yang betul seorang wanita tua datang kepada Nabi SAW tanya saya ni boleh masuk syurga ke tak maka Nabi SAW kata tak boleh orang tua tak masuk syurga ha, Nabi SAW bergurau jadi wanita ni sedih maka Nabi SAW panggil balik kan maksud saya ha, akak tak boleh pergi masuk syurga dalam keadaan tua macam ni ha, nanti akan dijadikan muda jadi yang Nabi SAW kata orang tua tak boleh, tak boleh masuk syurga tu betul lah. Memang tak ada orang tua masuk syurga. Sebab yang tua-tua semua jadi muda. Ha, jadi kalau kita bergurau, hendaklah gurau dengan percakapan yang betul. Bukannya cerita yang dongeng, cerita yang tipu. Kadang-kadang ha, orang yang bergurau ni, dia buat reka cerita yang yang tipu, yang dusta. Semata-mata nak bagi orang ketawa. Ha, jadi ini kata kata Serina Ibn Omar, Ya, orang macam ni yang tidak meninggalkan dua perkara. Iaitu perdebatan dan juga penipuan. Walaupun dalam bergurau. Orang macam ni tidak akan mendapat hakikat iman. Ha. Cuma nak ditekankan di sini ialah berkenaan dengan perdebatan. Lah, pertengkaran. Dosanya kata Imam Ghazali, dosanya jauh lebih besar daripada faedahnya. Berbalah ni sebenarnya dia ada faedah juga kadang-kadang. Tetapi kata Imam Ghazali, dosanya tu jauh lebih besar daripada faedahnya. sebab itulah kita sebutkan tadi. Walaupun mungkin kita ada matlamat yang hendak kita capai dengan kita berbalah, bergaduh, dengan kita berdebat dan sebagainya, kita ada matlamat, faedah yang kita nak capai, tetapi kita kena ingat bahawa kesannya itu ada. Ada dosa besar yang mungkin terpalit kepada kita. Kerana itu orang yang nak yang memang nak nak memasukkan dirinya, nak apa menjerumuskan dirinya dalam bidang perdebatan dan sebagainya. Maka memang kena orang yang betul-betul ikhlas Mampu untuk menyampaikan Kebenaran Dan dia ikhlas Dia kena ikhlas Jaga hati eh? Supaya tidak diracuni Tidak dimasuki oleh penyakit hati Kata Imam Ghazali Kerana pertengkaran itu Punca segala perangai yang jahat Seperti riak ha, Riak Nak menunjuk-nunjuk Menunjukkan kepetahan kata-kata Menunjukkan kehebatan fujah dia Aitu riaklah tu, hasad, hasad maknanya dengki, perasaan iri hati. Bila dia tengok lawannya itu memberikan hujah yang lebih kuat, maka dia akan rasa iri hati. Dia berdoa dalam hati kalau boleh lawannya itu dibisukan oleh Allah Taala, ataupun terdiam, ataupun tak mampu membalas hujah. Dia berdoa dalam hati macam tu, hasadlah tu, takabur, rasa besar diri, dengki, Ha, dengki sama juga lah hasad. Kan? Permusuhan dan merasa bangga dengan kemampuan diri sendiri dan yang lain-lain lagi. Ha. Ya, jika engkau pada satu hari terheret kepada kencah pertelingkaran, per, pertengkaran antara engkau dengan orang lain atau dengan sekumpulan orang dan adalah niat ah tu. Imam Ghazali kata betul. Kalau kamu satu hari nanti kamu terheret untuk masuk dalam perteng pertengkaran ha, dan adalah niat yang ada di hatimu untuk menzahirkan kebenaran, ha itu syarat dia. Imam Ghazali letakkan syarat niat tu kena jaga. Menzahirkan kebenaran supaya kebenaran itu tidak hilang maka bolehlah engkau berbuat demikian. Imam Ghazali kata bukan tak boleh berdebat, apa, berbahas ni boleh tapi pertama sekali jaga niat. Niatnya ialah untuk menzahirkan kebenaran supaya tidak lenyap. Ialah kalau semua orang menyebarkan perkara yang sesat, tak ada orang langsung macam Haji cakap tu kan. Semua orang tak, tak ada tak ada tak ada seorang pun yang bersuara mendedahkan kesalahan orang sekian-sekian. Ai -sekian, tak boleh juga. Jadi kena buat tapi jaga niat kata Imam Ghazali. Tetapi kalau benar niat di hatimu itu untuk menzahirkan kebenaran, ah Imam Ghazali kata kalau betul lah niat kamu tu nak menzahirkan kebenaran maka di sana ada dua tanda. Tujuan Imam Ghazali kata sebutkan dua tanda ni apa dia? Supaya seperti mana kita sebutkan kita tidak tertipu dengan diri kita. Kadang-kadang kita katakan pada diri kita yang kita ni ikhlas, tapi sebenarnya kita sedang berbohong dengan diri kita. Eh saya ikhlas ni, saya memang nak mendedahkan kesalahan penceramah ni, memang tak betul ni. Ha, dia dia kata dia ikhlas. Dia menipu diri dia sendiri. Dia lagi tahu bahawa dirinya tak ikhlas. Tapi dia menyedapkan hatinya dengan mengatakan saya ikhlas. Maknanya dirinya tu berlapis-lapis. Ha, cuba kita selidik diri kita. Kan? Hanya orang orang yang menghalu, mem, mana kata memperhalusi dia betul-betul pejam mata, tengok hati dia, dia akan nampak kadang-kadang hati kita ni ber, berlapis-lapis. Kita kata ikhlas, tapi fikir-fikir balik, eh tak ikhlas macam ni. Berlapis-lapis. Ha, Berlapis-lapis Benda ni Nak dapat benda ni Kesedaran benda ni Dan juga Kemampuan untuk Scan hati kita sendiri ha, Itu kena terbiah Bila guru Sebab dia bermula Daripada teguran guru Baru kita akan nampak Keaiban diri kita Kalau tak memang kita tak akan nampak Keaiban diri kita ha, Jadi Seseorang itu memanglah Dia boleh dakwa bahawa Dia itu niat ikhlas Menzahirkan kebenaran Dalam berdebat Tetapi kata Imam Ghazali Tengok dulu Ada ke tidak Dua tanda ni apa dia dua tanda ni? Pertama, bahawa engkau tidak membezakan sama ada kebenaran itu nanti tersingkap melalui lidahmu atau lidah orang lain daripadamu. Maksudnya, kalau kamu betul-betul nak berdebat, nak mencari kebenaran, mestilah yang menjadi matlamat kamu ialah mencari kebenaran. Sama ada kebenaran itu Allah Ta'ala zahirkan pada lidah kamu, maknanya orang lain sedar yang dia salah, kerana percakapan kita menunjukkan yang kita di pihak benar ataupun sebaliknya kita bila kita berbahas rupa-rupanya kita yang salah kawan kita tu lawan kita tu yang betul Allah taala memperjalankan kebenaran pada lidahnya maka ketika itu kata Imam Ghazali jangan kamu membezakan eh ni dia yang cakap ni dia tak boleh dia bukan geng kita dia bukan geng kita walaupun dia tahu apa yang keluar daripada lidahnya itu benar tapi oi oh, dia bukan geng kita ni dia tak ambil Ha, kalau kalau begitulah keadaan dia, itu tanda bahawa dia tak ikhlas. Sebenarnya dia bukan menzahirkan kebenaran. Matlamat dia berdebat bukan untuk kebenaran. Ha, ya, sebab apa? Dia dah nampak dah. Dah jelas nyata bahawa lawannya itu membawa hujah yang nyata, yang terang. Yang memang benar. Tapi dia menafikannya. Ini dipanggil apa? Denai, dinai deny, denying sindrom uh, syndrome. Apa? Syndrome men, menidakkan. Aha. Bagilah hujah macam mana pun. Dia kata, no, aku tak terima. No, no, no. Dia macam ada satu penyakit Memang apa sahaja orang cakap Langsung tak terima ha. Kalau begitu maka tak ikhlas Sebab kalau ikhlas Kata Imam Ghazali ya, Engkau mestilah tidak membezakan Sama ada kebenaran itu Nanti tersingkap Maksudnya terzahir timbul Melalui lidahmu Atau lidah orang lain Daripadamu ya, Sebab tu Imam Syafi'i Rahimahullah Ta'ala Imam Syafi'i pun banyak berdebat Tapi Imam Syafi'i Apa kata Imam Syafi'i Majadaltu ahadan illa tamannaitu eh, an yuzhira ay, ay yuzhira Allah Subhanahu wa ta'ala al ala lisani ala lisanihi. Ha. Dia kata aku tidak pernah berdebat dengan seseorang melainkan aku sendiri berharap agar Allah Taala menzahirkan kebenaran itu pada lidah lawanku. Maknanya kalau boleh biarlah lawanku itu Yang benar lalu aku ikuti dia. Tapi akhirnya Ternyata dalam dalam cerita, dalam kisah-kisah Imam Syafi'i memang tidak pernah orang mengalahkan Imam Syafi'i tak pernah, ha, tak pernah. Imam Syafi'i yang bila berdebat saja memang Allah Taala tunjukkan bahawa kebenaran itu di pihak Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i kata, aku begitu berharap kalau dah dapat berdebat dan aku dapati kebenaran itu ada di pihak lawan maka aku akan ikuti dia. Tapi mana kata apa yang Allah Taala kehendaki memang kebenaran berpihak pada Imam Syafi'i. Setiap kali beliau berdebat dengan dengan lawan-lawannya. Ha, bukanlah makna mazhab lain tak betul, tak. Yang dia debat tu, orang yang, orang yang datang berdebat tu memang orang yang betul, bukan bukan orang yang betul lah, bukan orang yang benar. mazhab lain betul juga, tapi tak adalah pula kisah mereka berdebat macam tu. yang kedua bahawa perbahasan ini lebih disukai seandainya dilaksanakan di tempat yang tertutup daripada di tempat yang dihadiri oleh orang ramai. Ini pun satu masalah. Ramai ya di kalangan orang-orang yang berilmu bila mereka nak berdebat, mereka berdebat di hal di halayak ramai, di hadapan orang awam. Ini adalah tanda tidak ikhlas. Bukan saya kata Imam Ghazali. Saya sampaikan je. Ini tanda tidak ikhlas. Kalaulah seseorang itu berdebat eh berbahas uh, memang betul betul nak mencari kebenaran, maka kata Imam Ghazali tandanya ialah dia akan berdebat akan berdialog dan sebagainya di tempat yang tertutup. sebab apa? Orang yang berdebat dengan apa dihadapkan ke khalayak ramai, maka ketika itu dia akan cuba untuk memenangi sorakan orang ramai. Walaupun dia tahu hujah yang dia sebutkan tu sebenarnya tak betul pun. Asalkan orang ramai bersorak dengan hujah dia, cukuplah. Maknanya kata dia hanya nak menang pada pandangan orang awam. Sebab itu perdebatan-perdebatan perdebatan di hadapan orang awam ini saya tak minat. Kalau nak berdebat, nak berbahas, buat dalam majlis tertutup. Yang dihadiri oleh orang-orang yang memang ada ilmu. Jadi yang menilai ialah ahli ilmu. Yang menentukan siapa benar, siapa salah ialah orang-orang berilmu, bukannya orang awam. Tapi bila perdebatan itu dibu dibuat secara terbuka, maka orang akan tengok siapa yang penyokongnya lebih ramai, yang penyoraknya lebih ramai, itulah yang lebih benar. Jadi orang yang mendapat sokongan dan sorakan tadi dia rasa dia betul. Walhal dia sendiri tahu bahawa hujah lawannya adalah lebih benar daripada dia. Maka di situ hatinya telah rosak. Hatinya hanya sekadar nak menang pada pandangan orang awam. Bukannya nak menang di sisi agama, di sisi pandangan ilmiah. Ha, nampak? Ha, sebab tu tuan-tuan perempuan jangan tak payahlah nak apa kata nak sanjung sangat ha, apa ustaz-ustaz yang menang berdebat. Tak payah. Sebab dia menang siapa yang kata menang? Siapa yang kata dia menang tu? Pengadil ni siapa? Tak ada pengadil. Perdebatan dalam YouTube ke apa, tak ada pengadil. Mana ada pengadil? Masing-masing kemukakan hujah, betul tak? Yang ni ada hadis, yang ada hadis. Ini Quran, ini Quran. Ini ada pendapat ulama. Tapi siapa yang mengadili? Siapa yang kata, okay, macam kita lawan boxing kan? Ini kan dia ada jakat tangan kan? Oh, yang ni menang. So, ada pengadil. Dalam perdebatan ustaz-ustaz Ustaz ni, tak ada pengadil. Jadi, akhirnya kita hati kita akan akan tengok pada siapa? Siapa yang pandai cakap? Atau siapa yang ramai follower dia? sama siapa yang ramai penyokong. Jadi akhirnya kita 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 jadi sesat. Sesat disebabkan tengok macam tu. Jadi jangan tengok. Ha, lebih baik tuan-tuan puan-puan belajar macam ni berkitab apa yang tuan-tuan nampak depan mata ni memang betul-betul tulisan Imam Ghazali amal. Ha, kalau mati insya-Allah mati dalam keadaan baik, tak terlibat dengan fitnah. Tak terlibat dengan apa ni perbalahan. Itu lagi baik. Faham? Apa ni? Cari guru belajar pengajian berkitab ya nampak depan mata oh. Ini ni memang tiada syak lagi memang Imam Ghazali sendiri yang cakap ni bukan orang lain Imam Ghazali ah jadi jelas terus amal dah bukan kitab ni sajalah kitab-kitab lain pun tuan-tuan puan belajar apa Safinatun Najah apa ke yang memang kita kita Mu'tabar. depan mata ha. depan mata ada ha, dia punya fakta jadi amal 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 sampai mati dah habis begitu cara yang betul ha. kalau tuan-tuan dengar ni sana san ha, san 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 san. Ya. Baik, kemudian dan dalam hal ini ada satu faedah yang perlu aku mengingatkannya akan dikau iaitu ketahuilah bahawasanya menimbulkan sesuatu kemusykilan pada suatu masalah itu sama ada sama, sama halnya dengan menunjukkan penyakit hati kepada seorang doktor. ya dan jawapan yang diberikan kepada kemusykilan tersebut sama, sama pula halnya dengan orang yang dibuat untuk merawat penyakit hati itu. Ya, maksudnya apa? Apabila kita menimbulkan satu masalah, kita tanya satu masalah. Kata ustaz, saya ada masalah apa? Masalah ni saya nak tanya. Dia sama, statusnya sama seperti mana kita jumpa doktor. Tanya doktor saya ni pening lah. Ah ha, macam tu. Statusnya sama macam tu. Ya, jadi kalau dalam keadaan begitu, bila kita kata doktor saya pening kepala doktor saya sakit kaki, baru ni saya sakit pukul lali. Saya rasa gout lah, saya ni memang ada gout sikit. Ha, itulah, Ustaz Ustaz ni itulah ujian dia. Selalu sangat makan benda-benda yang mengundang gout. <laughs> Bukan kita nak makan, orang belanja kan. Jadi kita pun ialah ha, uh, bertasawuf pun taklah hebat sangat. Jadi akhirnya kalah juga dengan hawa nafsu. Allah Ta'ala hukum dengan kena gout. Tapi Alhamdulillah dah baiklah. Saya kalau kena gout macam tu, saya terus terus ni je minum air nenas dia lain orang lain cara dia saya saya tengok air nanas insyaallah alhamdulillah memang lah tak tahulah dia punya sebab dia apa kaitan dari segi saintifik wallah alam ada kaitan ke tidak air nanas dengan asid uh, urik wallah alam tapi setakat saya cuba macam itulah ha, bila minum air nanas alhamdulillah hilang alhamdulillah sekarang hilang ha, tapi tadi pagi tadi lepas kuliah subuh makan apa ni kambing tak tahulah kok jadi lagi naudzubillah ha, ha gitu. Ha. Ha. Itu pun ada juga orang cakap itu. Ha. Jadi Imam Ghazali kata, bila kita tanya satu kemuskilan kepada seorang alim, dia sama macam kita datang kepada doktor dan kita kata saya ada penyakit hati. Hati di sini bukan hati yang tasawuf eh. Hati yang dikatakan sini, penyakit hati ni. Maksudnya penyakit ni dalam ni, hati hati dalam ni. Hati fizikal betul saya rasa sakitlah dada saya ha macam tu. Jadi dia apa apa yang Imam Ghazali bagi tahu, Imam Ghazali bagi tahu. Kalau kita sebagai pesakit datang pada doktor, apa yang doktor sarankan tu memang kita akan terima, kita tak akan pertikaikan. kan? Eh betul ke doktor? Betul ke benda ni? Tak akan. Sebab tu bidang dia. Ah ha, nanti dia akan bagi tahu. Begitulah juga dengan orang awam. Bila dia datang pada seorang ulama, dia tanya dan ulama tu bagi jawapan, maka terima. Kan? Sebab kita orang awam. Ha, sebab kita ni umpama pesakit yang jumpa doktor kita baca lagi bagi nak bagi faham kita baca lagi huraian dan ketahuilah bahwasanya orang yang jahil itu ialah orang yang sakit hatinya hati di sini ialah hati fizikal ya organ dalam dan para ulama adalah sebagai doktor yang pandai mengubatinya dan orang yang alim tetapi belum sempurna ilmunya atau doktor yang bukan pakar tidak layak melaksanakan perubatan ah ha, orang alim pun dia bukannya semua berada di tahap kesempurnaan ilmu. Macam ustaz lah, ada ustaz tahap begini, ada ustaz lagi tinggi. Jadi ustaz-ustaz yang mana kata ilmunya tidak sampai tahap ke apa tahap ha, tinggi itu, dia umpama doktor yang tahap mana kata doktor yang belum banyak pengalaman. Ha, doktor mana kata doktor pun di kalangan doktor pun ada yang doktor pakar, ada doktor begini, doktor begini ada tahap-tahapnya. Begitulah juga ulama, orang alim. Ya. Yeah. Ya betul. Ha, dia tak ada. Ah ha, kita tak tahu bidang dia. Itulah masalahnya. Kita tak tahu dia punya bidang dia. Ha, ada kalanya itulah kita ingat dia ustaz dia tahu semualah. Ah, ha, kita ingat dia pakar tapi rupa-rupanya salah orang pula kita jumpa. Ha, salah orang, bila orang ambillah kita. Macam kita salah jumpa doktor. Ha. Dan doktor tu pun Kalau dia tahu Dia tak mampu Nak bagi Rawatan dan nasihat Sepatutnya Dia jangan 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 bagi apa-apa Nasihat lah Dia kena Suruh Pasakit tu Pergi kepada doktor Yang lebih alim Daripada dia Sama lah ustaz pun Dia kena minta Dia kena suruh Orang yang bertanya tu Tanya kepada orang yang lebih alim Sebab tu saya selalu pesan Pada tuan-tuan perempuan Oh dalam bab ni Tuan-tuan perempuan Kena rujuk sendiri Ulama yang memang memang mengamal dengan tau bertarikat ah itu dia lebih nah lebih layak nak cerita. Macam itulah. Kan? Jadi kata beliau dan orang yang alim, alim dah tu tetapi belum sempurna ilmunya atau doktor yang bukan pakar tidak layak melaksanakan per per perubatan. Bahkan seorang yang alim yang telah sempurna ilmunya. hatta orang alim yang dah sempurna ilmu pun, belum tentu lagi boleh merawat penyakit hati manusia. Tarbiah manusia. Ya? Bahkan seorang yang alim yang telah sempurna ilmunya, belum tentu ia, ma ia mahu mengubati semua orang sakit. Semua orang yang sakit. Mereka hanya, ha, bukan mampu, ya, mahu. Pakar pun, bukannya dia mahu mengubati semua orang sakit. Kalau kena time tu angin dia tak betul, dia kata saya tak nak patient ni. macam <laughs> mana? <laughs> Mereka hanya mengubati pesakit yang diharapkan boleh sembuh atau dapat diubati. Kena pula dapat patient yang degil, sakit degil. Ha, doktor kata, walaupun dia pakar, kau pergi carilah pakar lain, aku tak boleh lah. <laughs> tak ngam. Ha. Sama lah. Hatta alim pun yang memang apa kata sempurna ilmunya, tahap tinggi ilmunya, dia pun kalau dia memang tak nak sebab dia tahu orang ni memang tak dengar cakap ha, memang dia tak nak menerima rawatan rawatan tu dia terbiahlah maka tak jadi juga jika seandainya penyakit itu sangat kronik sekali saat, uh, sangat susah untuk diubati atau memang sudah tidak ada jalan untuk diubati maka kepandaian seorang doktor itu bahawa ia berkata orang ini sudah tidak dapat diubati Ha, doktor hebat macam mana pun tapi kalau dia tengok ini pesakit ni memang tak boleh ubat ni, memang tak boleh diubati. Ha, pesakit ni memang tak boleh nak dirawat. Maka antara tanda kepandaian doktor itu hikmahnya seorang doktor tu dia akan kata orang ini sudah tidak dapat diubati. Maka doktor pun sudah tidak mahu membuang masa untuk mengubatinya. Dia pakar, dia tahu bahawa pesakitnya ni memang tak boleh nak dirawat. Kan? Dengan kepakaran dan ilmu yang dia ada tu dia tahu. Jadi buat apa dia buang masa? Buat apa dia buang masa untuk merawat pesakit tadi? Baik dia tumpukan orang-orang yang boleh diselamatkan nyawanya, orang lain. kerana mengubati pesakit yang seperti ini samalah halnya dengan membuang masa sahaja. Kemudian ketahuilah pula bahawasanya penyakit jahil iaitu bodoh. Itu terbahagi kepada empat perkara. orang jahil ni dia ada empat, empat kategori. Ya, empat orang jahil ni yang duk berjumpa alim ulama, tanya soalan. Sebenarnya ada empat jenis karakter. Ha. Ada empat karakter. Kita tak payah tengok orang lain lah. Kita tengok diri kita kan. Ya. Ha. Tengok orang lain buat apa. Allah Ta'ala tak akan tanya pun kita tentang orang lain. Ha. Kamu apa pendapat kamu tentang Tuan Haji ni? Tak ada. Allah Ta'ala tak akan tanya. Allah Ta'ala akan tanya tentang diri kita. Jadi kita, sebab itulah ulama' kata kita belajar tasawuf ni untuk refleksi diri kita saya bercakap pun saya cakap ni pun sebenarnya untuk diri sendiri. Saya tak boleh saya tak tahu apa isi, apa isi hati dalam tuan-tuan perempuan, -tuan ibu-ibu tak tahu. masing-masing kita tengok diri kita sendirilah. Ya. terbahagi pada empat perkara. Satu perkara saja yang boleh diubati dan tiga yang baki lagi sudah tidak boleh diubati. Ha, hanya satu kes saja boleh diubati. Tiga lagi tak boleh. tiga kes kejahilan ni tak boleh diubati. Adapun tiga penyakit kejahilan yang tidak boleh diubati itu ialah sebenarnya Imam Ghazali ni buat analogi. Ya, beliau samakan, buat perumpamaan antara hubungan di antara apa ni orang jahil yang bertanya belajar dengan seorang guru, dia samakan kadang-kadang dengan pesakit dengan doktor. Jadi kadang-kadang disebut doktor, dia tak sebut guru, jadi kita faham doktor tu maknanya guru. Ah ha, kena faham macam tu orang jahil yang bertanya yang pertama eh keadaan pertama orang jahil yang bertanya dan menimbulkan masalah kerana didorong oleh sifat hasad ataupun marah ha, ada juga orang macam tu kan dia datang ha, dan dia bukan nak tanya pun dengan ustaz tapi dia hasad dengki dalam hatinya tu ada perasaan hasad ada marah jadi orang jahil macam ni memang tak boleh diubati ah ha, nak buat, nak buat macam mana dia sendiri pun nak, tak tak ikhlas dalam bertanya jadi macam mana? Orang yang seperti ini jikalau engkau berikan kepadanya jawapan yang paling baik dan yang paling fasih dan paling nyata, maka sebenarnya jawapan itu hanya menimbulkan kemarahan dan permusuhan serta kedengkian sahaja. Maka yang paling baik orang yang seperti ini bahawa engkau tidak perlu menjawabnya. orang-orang ha. macam ni tak payah jawab. Ha. Ya, tak payah kita jawab soalan dia bukan di sini dikata bukanlah kalau saya terjemah mungkin saya kata bukankah ha, bukankah telah disebutkan dalam sebuah syair kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka an hasadi artinya segala permusuhan itu adalah diharapkan akan hilangnya kecuali permusuhan yang ditimbulkan daripada orang yang hasad akan engkau kan semua jenis permusuhan boleh diubati boleh dihilangkan mana kata boleh settle tapi kalau pemusahan itu disebabkan hasad nah, yang ni tak boleh begitulah juga dengan orang yang apa datang berjumpa dengan seorang alim seorang, tanya dan sebagainya ya tapi dalam hatinya ada hasad bukan bertanya kerana nak jawapan tapi kerana semata-mata hasad dengki kepada guru tadi maka orang macam ni memang tak boleh tak boleh diubati jadi bila seorang itu tak boleh seorang doktor bila dia tahu penyakit ni memang tak boleh diubati jadi dia buat apa dia buang masa layan. Maka dia abaikan jelah. Dia akan cakap minta maaflah kami dah cuba sedaya upaya dan kami tak boleh nak ubati penyakit tuan. Ha, begitulah juga. Ya nasihat Imam Ghazali kepada anak muridnya kalau kamu jumpa anak murid macam ni maka kamu jangan bagi jawapan pada dia. Jawapannya ialah diam. Itu jawapan dia. Ha. Maka sayugia. Sayugia ni maknanya sewajarnya, semestinya, sepatutnya bahawa engkau berpaling daripadanya. Ha, sepatutnya kamu, wahai anak muridku, kata Imam Ghazali. Dipesan pada anak murid dia yang alim tadi. Kamu sepatutnya berpaling daripadanya. Maknanya jangan pedulikan dia. Dan tidak perlu membuat jawapan pada pertanyaannya dan engkau biarkan dia dengan penyakitnya. Allah Ta'ala telah berfirman. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاتَ الدُّنْيَا Maksudnya, maka berpalinglah engkau daripada mereka yang telah memalingkan mukanya daripada mengingati kami. Dan dia sebenarnya tidak menghendaki kecuali hanya kesenangan hidup dalam dunia ini. Dan orang yang hasad pula pada setiap perkataannya dan perbuatannya selalu menyalahkan. Maaf, selalu menyalahkan. Ha, jauhi ya menyalakan api yang menghanguskan pahala amalannya kerana sifat hasad itu memakan ia akan pahala segala kebaikan seperti mana halnya api memakan ia akan kayu bakar. Nah ini Imam Ghazali ambil daripada hadis ni. Ya, Imam Ghazali cakap ni apa yang Imam Ghazali cakap ni hasad memakan pahala. Ini adalah daripada hadis ya, hadis riwayat Abu Daud kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal hasad fainal hasad yaakulul hasanat kama taakulun narul hatab ah imam ya, nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ya janganlah kamu berhasad kerana sesungguhnya hasad itu memakan pahala kebaikan ha, kita duk beramal, beramal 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 lepas tu hasad hasad tu dia memakan pahala kebaikan kita seperti mana api memakan kayu-kayu kan ha, api dengan kayu ni cepatlah dia menyambar eh, cepat cepat habis. Begitulah perasaan hasad bila ada dalam hati. Okey, itu jenis pertama. Ya. Je. Yang... Hasad perasaan perasaan dengki, iri hati. Ah, ya lah. Kalau dia buat lagi dah lagi berdosa lah. Sebelum dia buat dalam hati tu pun dah dah salah dah, dah berdosa. Cuma bila dia melakukan dan dia bercakap yang yang menunjukkan dia tu hasad, maka bertambah lagi lah. bertambah lagi. Jadi itulah kita kata bahawa tasawuf ni memang kejujuran dalam hati tu sangat penting lah. Kan? Tak ada siapa boleh tak ada siapa boleh kesan hasad dalam hati kita. Kita lah. Dan juga guru. Guru yang memang memang apa kata, mampu mentarbiah. Ha. kalau guru yang tak mampu tarbiah, dia buat-buat mampu, dia salah. Maknanya kata dia telah bersangka buruk pada anak muridnya. Dia kata anak muridnya hasad. Pada anak murid okey, tak ada apa pun. Ha. Guru tu salah sebab guru tu tak tak apa belum pakar. Belum pakar. Ha dia tak mampu untuk diagnosis. Jadi guru tu kalau dia pakar, dia tengok sekali dia tahu dah. Ha, kan? Macam saya masa mula-mula kena gout tu, doktor tu tengok, dia tanya, dia tengok kaki sakit, tengkot-tengkot masuk. Dia tanya, ayah dulu ada gout tak? Ada. Abang ada gout tak? Ada. Confirm gout dia kata. Oi, senangnya doktor. tak payah cek urine. confirm lah kata. Memang ni lah. oh macam tu punya. Ya, tu, itu, itu analogi. Allah Ta'ala buat macam tu, alam ni Allah Ta'ala jadikan. Sebab kita ambil pengajaran, dalam hal agama pun macam tu. Guru-guru yang memang dah bergelumang dengan ilmu tasawuf, belajar dan mengajar. Kan, dia dah pengalaman. Jadi dia, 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 dia tahulah. Mungkin dia sendiri pun ber, pernah berada dalam situasi anak murid. Kadang-kadang ha? guru tu sendiri, masa dia muda, dia pun mengalami seperti mana anak murid. Kan? Dia tahu, eh, ni macam aku masa muda ni, suka apa kata, apa kata suka menunjuk-nunjuk dia nampak kata ya, aku dulu macam ni juga ah dia teringat masa aku belajar dulu pun guru aku berikan rawatan macam ni macam ni macam ini. jadi dia pun bagi rawatan yang sama pada anak murid yang dirasakan begitu ah baik yang kedua keadaan ah ha? ha, ah kasyaf tu lagi tinggilah kan ha, ada setengah guru memang Allah Taala kurniakan kasyaf kasyaf ni maksudnya Allah Ta'ala membuka hijab sehingga seorang itu boleh melihat sesetengah atau sebahagian perkara yang ghaib. Bukan semua ya. Ada orang ialah geng-geng wahabi ni dia ingat apa ni orang tarikat ni bila kata kasyaf maknanya boleh nampak semua perkara ghaib. Bukan semua. Sebahagian perkara yang ghaib. sikit je Allah Ta'ala buka. Di antaranya begitulah kaiban orang lain. Dikatakan bahawa Imam Abu Hanifah ada dikurniakan macam tu. Dikatakan bahawa Imam Abu Hanifah ketika mana dia melihat orang berwuduk, dia akan nampak setiap titisan wuduk yang jatuh itu dosa apa yang gugur. Ha, maka dia akan kata kepada seorang pemuda, kamu nanti balik semayang ni, kamu pergi berbakti pada ibu bapa. anak muda ni terkejut. Mana dia tahu aku ni derhaka pada ibu bapa. Ha, itu kasyaf. Setiap titisan air wuduk yang jatuh tu, eh, dia nampak. Ini dosa derhaka, ini dosa mata, dosa. Nampak. Uh, Imam Abu Hanifah. Ya, sebab itu uh, apa ni uh, air yang menitik tu tak boleh digunakan. Kan? Mustakmal. Air tu bawa dosa. dari segi tasawuf lah. Dari segi fiqahnya dinamakan air mustakmal sudah digunakan, kan? Dari segi tasawufnya air itu sudah menggugurkan dosa kita, dosa-dosa kecil kan. Uh, dosa besar pun gugur juga sekiranya Allah Taala perkenankan. Ya. Tok Momoh. Ah, Tok Momoh itu dengan bantuan jin syaitan. Ah. Itulah dia dengan bantuan jin dengan syaitan. Jin dengan syaitan yang bagi tahu dia. Ah, jin dengan syaitan yang bagi tahu dia. Syaitan memang ada duduk dalam badan kita kan. Nabi SAW alaihi bagi tahu kan. Sesungguhnya syaitan apa berjalan mengalir dalam diri anak Adam pada apa laluan darahnya. Kan, salur darahnya. Jadi syaitan memang tahu dalam hati kita apa. Syaitan tahu. Syaitan nak bagi tahu pada pada bomoh tu. Ni orang ni penyakit hati dia gini-gini. Jadi kita pun ingat dia ni tok syekh. Punya bukan tok syekh. Ha, pemuja syaitan. Ha. Boleh. Ha. Ya boleh. Sebab dia ada dalam badan kita. Sebagaimana darah mengalir dalam seluruh termasuklah jantung kita, hati kita ada darah Macam tu juga syaitan masuk. Ha? Syaitan dengan jin sama syaitan dengan jin ya sama dari segi apa ni uh, keturunan kepala dia ialah iblis iblis ni macam adam bagi manusia orang nombor satu kat, penal, kat pengenalan dia satu nombor apa nombor siri staff UKM lah contoh kan memang nombor dia 0001 ah uh, contohlah bukan kata UKM ni <laughs> iblis bukan nak bagi contoh sebab atuk saya atuk saudara saya buat karman tinggal di jalan 6 tu itu atuk saudara saya. Kalau kenal lah. Dia nombor dia tiga. Nombor siri kerja staff UKM. Orang nombor tiga. Ha, tapi yang nombor satu tu kira kepala dah. Macam kita manusia. Orang yang pegang nombor siri. Kalau ada lah manusia ni ada nombor siri kat belakang tengkuk ke apa ke. Nombor satu tu Adam. Kalau keturunan iblis syaitan dan jin ni. Iblis nombor satu. Ha, jadi anak-anaknya tu semua dipanggil apa ni satu keluarga tu semua dipanggil jin. Semuanya diciptakan api. Iblis ciptakan daripada api. Uh, jin diciptakan daripada api, syaitan pun diciptakan daripada api. Cuma jin ni kita kata jin kerana apa? Kerana jin tu ada bahagi, dua bahagian. Ada yang muslim dan ada yang tidak muslim. Jadi jin yang tak muslim tu automatik namanya syaitan. Ah ha, itu, itu pun ramai juga yang keliru. Apa beza jin, jin kafir dengan syaitan? Sama. Jin tu nama besar ada, nama keluarga macam kita lah, manusia. Di bawah manusia tu ada ada Adam. Adam pun dipanggil manusia. Tapi dia adalah ketua yang nombor satu. Di bawah tajuk besar manusia tu ada namanya Muslim, ada namanya kafir. Yang Muslim, kalau jin dipanggil jin, jin Islam lah, jin Muslim, jin Islam. Kalau yang kafir, jin kafir itu dipanggil syaitan. Itu memang ada dalam kitab tafsir diterangkan begitu ya. Ha, jadi dia tahu badan apa apa isi dalam hati kita. Di dalam uh, dalam kitab tafsir ketika mana uh, para ulama tafsir membincangkan tentang ayat uh, penciptaan Nabi Adam kan. Uh, Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja fil ardi khalifah. Dan ayat-ayat yang seumpama dengannya lah. Ada dalam kitab-kitab tafsir disebutkan riwayat bahawa ketika mana Allah Ta'ala Ciptakan Nabi Adam, uh, apa ni, Iblis telah masuk dalam badan Nabi Adam dan dia telah explore. Maka dia keluar dan dia kata, oh rupa-rupanya badan manusia ni boleh dicerobohi. Manusia mana boleh masuk. cuma Allah Ta'ala pelihara lah Nabi Adam. Tidaklah dia dikuasai oleh syaitan. Oleh iblis. Ha, hatta dimakan buah kuldi tu pun bukan kerana dia dihasut oleh iblis. Tak. dikatakan bahawa Nabi Adam AS makan buah kuldi tu kerana apa? Kerana dia pegang benda syariat. Ah ha, sebab ketika mana uh, apa iblis ataupun uh, hawa dia makan tu dia kata dia telah bersumpah dengan nama Allah. Dia kata wallahi demi Allah kalau makan ni kekal. Kerana percayanya sumpah sebab dalam Islam kalau orang bersumpah kita kena percaya. Sebab so, dia pegang pada syariat sebenarnya. Jadi tengok zahir oh bersumpah kalau bersumpah mesti mestilah bukan menipu. Itu yang Adam makan. Jadi Nabi Adam AS makan buah khuldi itu bukan kerana tertipu dengan itu, tapi kerana pegang pada syariat. Pegang kepada sumpah tadi, demi Wallahi. Cuma saya tak ingat sama ada Iblis yang bersumpah demi Allah atau Hawa. Wallah Alam. Dan disebutkan dalam hadis Bukhari, bahawa Nabi Musa AS pernah menyalahkan Nabi Adam. Dia kata, kau ni lah, kita semua berada di bumi. Pernah dengar kan kisah? Hadis <laughs> Sahih. Nabi Musa kata, Nabi Musa ni kasar sikit lah. Kan? Kau punya pasal lah. Kita semua ada kat bumi tau tak? Nabi Adam AS menjawab apa? Apa yang aku nak buat tentang perkara yang memang telah ditetapkan oleh Allah sejak 500 tahun terdahulu. 50 ribu tahun macam lah. Maknanya, benda yang telah Allah Ta'ala takdirkan, aku nak buat apa? Memang dah macam tu. Ini <laughs> Nabi Adam AS eh, jawab balik. <laughs> apa yang aku nak buat? Aku memang benda dah ditakdirkan Kau akan macam mana pun benda dah ditakdirkan mesti buah huli tu akan masuk dekat dalam perut aku macam mana sekalipun elak ah ha. ha, tak apalah tu nah ceritanya bahawa itulah ah ha, tadi berbalik pada persoalan tadi kan kalau memanglah guru itu ya memang ada kasyaf dan kasyaf itu salah satu daripada jenis karamah lah ha, memang dia di, di, dikurniakan kasyaf maka dia bolehlah ya, dengan kasyaf tadi dia bolehlah menasihati anak muridnya akan, tapi itulah janganlah seorang itu mendakwa sama sekarang ni banyak orang mendakwa mendakwa ada kasyaf mendakwa ada ada karamah so itulah rosak nama tasawuf ha. akhirnya orang-orang yang memang wali sungguh orang yang betul-betul wali Allah orang yang betul-betul ada karamah orang yang betul-betul ada kasyaf akhirnya tidak di, tak nampak orang tak nampak yang nampak ialah yang dakwa jadi itulah itulah namanya akhir zaman kan kita ditakdirkan hidup zaman ni. Ha. Baik. Ya, ha. Syekh Daud Fatani yang antara orang yang ada kasyaf. Syekh Daud Fatani uh, pernah disuruh oleh Raja Siam. Ha, Syekh Daud Fatani yang mengarang kitab Muniyatul Musalli dan lain-lain. Ha. dikatakan bahawa Raja Siam atau Raja Kedah Ada yang kata Raja Siam, ada yang kata Raja Kedah Ha, mana kata rajalah ketika itu menyuruh Syekh Daud Fatani untuk mengarang kitab tentang panduan solat. Maka Syekh Daud Fatani pun tulis kitab. Itu yang jadi kitab Muniatul Musalli. Kan? Dulu-dulu surau-surau masjid-masjid memang ustaz-ustaz uh, mengajar itulah kitab Muniatul Musalli tu lah. Kitab tentang solat. Jadi ketika Syekh Daud Fatani menulis ha, menulis kitab tu mengarang kitab tu raja tengok. Raja dalam hati raja ni ada perasaan perasaan tak elok lah. Dia kata, eh Syedot Fatah ni ni betul ke ni tulis ni. Kan? Sebab Syedot Fatah ni tulis tanpa ada sebarang uh, rujukan. Yalah nak suruh tulis waktu tu juga. Tulis apa yang dia, dia ni. Ilmu yang Allah Ta'ala bagi pada dia. Jadi raja ketiga itu sangka buruk. Suuzan pada dia. Pada Syedot Fatah ni. Hati raja kata, eh betul ke ni? Uh, Syedot Fatah ni ni apa ni. Bet betul sungguh ke apa yang dia tulis ni? Maka ketika itu Allah Ta'ala zahirkan Zahirkan karamah pada beliau Jari beliau bercahaya Jari beliau tu yang sedang menulis tu bercahaya, keluar cahaya Dan ketika itu malam Jadi Syekh Fatani tulis tu ya, Dalam keadaan terang lah bersuluh Maksudnya kata bukanlah dalam kegelapan Maka bila berlaku macam tu Maka Raja pun terus betulkan sangkaan dia Oh ini bukan main-main ni -main orang ni Ha, aku baru je sangka buruk Dah dia keluarkan dia punya Bukti kebenaran dia Maknanya dia ada kasyaf ha, Dia ada kasyaf ya? Allahu Akbar uh, Mana tadi? Lupa dah mana dah kedua, kedua. kedua ya Bahawa adalah kejahilan itu berasal Betul? Ya. Daripada kedungu, kedunguannya Iaitu al -Hamaqoh. Bahasa Arabnya alhamdulillah, kedunguan sifat dungu ini juga tidak dapat diubati. Sifat dungu ini juga tidak dapat diubati. Seperti perkataan Nabi Isa AS. alaihi aku tidak lem, aku tidak lemah daripada menghidupkan. Tidak lemah itu mana mampulah. Aku tidak lemah dalam kurungan. Aku mampu menghidupkan orang yang telah mati. Tetapi aku tidak akan berjaya aku tidak akan berjaya mengubati orang yang dungu bahasa mudahnya orang mati pun aku boleh hidupkan tapi orang dungu aku tak boleh buat apa <laughs> orang mati aku boleh hidupkan tapi orang yang memang dungu memang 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 nilah mana kata akalnya tu memang pendek aku tak yang ni aku tak boleh ubati yang ni mungkin setengah daripada kita mungkin rasa pelik eh macam mana Nabi Isa alaihi boleh menghidupkan orang yang mati itu memang mukjizat Nabi Isa AS. Ha. Tonton perempuan boleh rujuk dalam surah Ali Imran ayat 49. Ya, dalam surah Ali Imran ayat 49, memang uh, Nabi Isa AS beritahu bahawa mukjizat aku ialah menghidupkan orang yang telah mati. Sebab itulah orang-orang Nasrani, ya, mereka menganggap bahawa Nabi Isa AS itu Tuhan. Sebab bagi mereka, yang boleh menghidupkan orang yang mati ialah Tuhan. Sebab tu mereka ter, mana kata tersesat. Uh, ujian lah. Itu ujian untuk Allah Ta'ala jadikan begitu sebagai ujian. Tengok dalam surah Ali Imran ayat 49. Ya, kata firman Allah Taala alni akhluqu lakum min at-tini ka hayati at fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi mauta bi idznillah Nabi Isa alaihi kata aku boleh menjadikan daripada tanah dengan apa sebagai bentuk burung lalu aku tiupkan padanya tiup maka burung tadi jadi burung betul Nabi Isa alaihi salam mukjizatnya bila dibuat eh di, di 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 dibentukkan tanah tadi tanah liat menjadi bentuk burung kemudian ditiup burung tu boleh hidup mukjizat Nabi Isa alaihi salam dan aku boleh menyembuhkan orang yang buta orang yang buta kalau di di, di apa dipegang disentuh atau didudah atau ditiup oleh Nabi Isa AS yang buta boleh nampak. Dan juga aku boleh mengubati orang yang abros. Iaitu orang yang kena abros ni sopak rasanya. Sopak ke kusta? Jenis-jenis penyakit kulit lah. uhyil mautabi biiznillah. Dan aku mampu untuk menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Ini mujizat Nabi Isa AS. Sebab itulah dikatakan bahawa Nabi Isa AS kata aku ni nak hidup dokkan orang yang mati pun aku boleh tapi nak nak mengubati orang yang dungu yang hamaqah ah yang tu aku tak boleh ah. Imam Ghazali sebut begini sebab nak bagi tahu bahawa orang yang macam tu memang tak boleh nak buat apa dah orang memang dah kata memang dah dungu ah. contoh pertanyaan orang yang dungu ini seperti ada seorang yang ni bagi contoh bagi contoh eh contoh macam mana yang dikatakan dungu tu macam mana seperti ada seorang yang baru sahaja menuntut ilmu. Ha, dia baru baru sahaja menuntut ilmu. Maknanya baru beginner. Ia baru sedikit belajar ilmu akal dan ilmu syarak. Lalu ia bertanya dan mengiktirat. Iaitu mengkomplain. Ha, terhadap seorang alim yang dalam ilmunya. Ha, yang dalam. Dalam tu maknanya mendalam. Ilmunya mendalam. Yang telah lama menghabiskan umurnya dalam mencari al ilmu akal dan ilmu syarak. Si Dumu ini sebenarnya tidak mengetahui huraian masalah. Ha, si Alim tadi dah bagi jawapan, dah terangkan. Tapi dia tak faham. Kerana ceteknya ilmunya, dia tak faham. Tapi masalahnya ialah apa dia? Dan ia menyangka bahawa masalah yang muskil baginya juga, muskil terhadap si Alim yang dapat ilmu yang dalam ilmunya tadi yang dalam ilmunya itu masalahnya ialah orang yang dulu ni menyangka bahawa si alim itu dia tak faham padahal dia tak faham ha ini dipanggil sebagai jahil murakkab dia tak tahu yang dia tu tak tahu ha. kita kita semua ni rata-rata kita sedahlah yang kita ni tak tahu kan okeylah mana kata kita ni sayalah terutamanya jahil jahil basit nama dia jahil basit ni jahil simple simple jahil jahil yang ring yang yang, yang ringkas Ha, yang mudah. Mana jahil, jahil selapis. Jahil satu lapis. Tapi kalau jahil murakkab ni, murakkab ni maknanya bertindih-tindih, bertingkat-tingkat, berlapis-lapis. Ah ha, tu namanya murakkab. Ah ha, jadi jahil murakkab ni dia dua lapis. Dia jahil dan dia tak tahu yang sebenarnya dia tu jahil. Jadi case ni ialah yang kedua ni, dia ni jahil. Memang baru saja nak belajar untuk ilmu, beginner. Dia tanya satu soalan pada guru yang alim Guru tadi dah jawab, dah terangkan. Cuma dia yang tak berjaya faham. Dia menyangka bahawa guru tu yang jahil. Tak pandai nak bagi jawapan. Padahal dia yang tak faham. Ha, itu dia punya dia punya contoh ha, situasi dia. Ah ha, wah, wah. Itu istilah dia. Bodoh sombong. Ha. Kan? Sepatutnya bila guru dah terangkan, dia macam apa, bila dia tahu, bila dah dengar jawapan tu, masa kata, dia kalau dia tak faham, maknanya dia akur lah. Ini jawapan dia cuma saya yang belum faham lagi lah. Belum sampai tahap begitu. Dia sedar. Apa dia sedar? Diri dia tak faham. Bukan dia kata guru tu tak tak tak, tak pandai. Dia tahu guru jawapan, jawapan guru tu betul. Tapi saya yang belum faham lagi. Dia sedar diri dia. Tapi ini tak. dia menyangka bahawa perkara yang muskil baginya juga muskil terhadap si alim tadi. Dia kata aku tak faham, guru pun tak faham. Jadi apabila si dungu tadi belum sampai ilmunya seperti kadar ilmu si alim, maka pertanyaan itu adalah terkira daripada kedunguannya. Maka soalan soalannya itu tidak perlu dijawab. Jadi Imam Ghazali kata situasi kedua ni pun kalau ditanya, orang tu tanya, kita tak payah jawab. Ha, tak payah jawab lah sebab buang, buang masa. Yang ketiga bahawa orang yang bertanya itu memang menghendaki petunjuk dan hidayah. Ah dia ni memang nak tanya ni memang nak tahu, nak tahu jawapan, memang nak belajar, memang nak mengaji. Tapi ada masalah apa dia? Tetapi apa-apa yang ditanyakannya tentang perkataan ulama ahli sufi yang besar-besar itu adalah timbul daripada kedangkalan kefahamannya. Maknanya dia tanya itu memang nak tahu, memang nak belajar, tapi Soalan yang ditanya tu tinggi sangat, ha, belum sampai tahapnya lagi. Dia masih lagi fahamnya tu masih rendah. Ha, maknanya dia tanya soalan yang dia sendiri belum sampai tahap begitu. Orang yang seperti ini, walaupun ia memang benar-benar mahu, ha, yang ketiga ni dia memang ikhlas, memang nak tanya sungguh, memang, memang nak belajar. Ha, walaupun ia memang benar-benar mahu bertanya tetapi ia masih jahil dan belum layak untuk memahami perkara-perkara yang dalam-dalam. Maka soalan-soalan yang seperti ini juga tidak perlu dijawab kerana ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda nahnu ma'asyiral anbiya umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim. Artinya kami para nabi disuruh mempercakap mempercakapi mana me me menyampaikan sekalian manusia mengikut kadar akal mereka. Ya, memang Nabi SAW pesan bahawa para ambiyak sendiri pun diperintahkan oleh Allah bila nak sampaikan sesuatu kena ikut kadar tahap ilmu orang-orang yang mendengar. Tahap ilmu audien. Tapi yang ketiga ni okey lah. Dia memang betul-betul nak belajar. Tinggal lagi dia tu makna kata soalan dia advance. Haa. Kena ha, raikan ha. Ha, Kena ringan-ringan sikit lah Saya minta maaf lah Kalau saya tinggi sangat <laughs> Allahuakbar Itulah Kadang kita pun tak puas Yang keempat Ada pun kejahilan Yang boleh diubati ha, Ini kes keempat ni Boleh lah Boleh diubati Ada pun kejahilan Yang boleh diubati itu Ialah kejahilan Yang ada pada seseorang yang benar-benar mencari-cari petunjuk dan ia mempunyai akal yang baik dan cepat memahami sesuatu masalah. Oh, ini clear lah. Orang yang bertanya itu pun memang benar-benar mencari petunjuk dan yang bertanya itu pun anak murid itu pun memang dia orang yang memang ada background ilmu, dia pun jenis ha, cepat faham. Ia bukan dipengaruhi oleh sifat hasad. Ah, tak ada hasad pula dalam hati dia. Okey oh, okeylah marah marah pun tak ada cintakan syahwat pun tak ada kedudukan dan harta benda dan ia adalah benar-benar seorang yang mencari jalan yang lurus memang tanya memang nak tahu ni memang nak belajar cuma beza yang dengan, dengan nombor tiga tiga tadi tu dia tak ada background ilmu dia memang ikhlas nak bertanya tapi tak ada asas yang menyampaikan dia kepada tahap soalan tadi yang nombor empat ni memang layak dah tanya dan pertanyaannya bukan berasaskan kepada hasad dan keras kepala atau semata-mata hanya mahu menguji. Ah ha, dia tanya itu bukan hanya semata-mata nak menguji kebolehan orang yang ditanya. Ha, sebab ada kadang-kadang orang bertanya soalan pada apa ni ustaz ni kadang dia bukan nak tanya pun dia nak uji je nak uji sajalah nak ni nak mencabar menguji. Ha. Maka orang yang seperti inilah yang dapat menerima perbaikan. Maksudnya tarbiah. Orang macam ni bolehlah ditarbiah. Maka soalannya harus dijawab. Bahkan wajib ke atas engkau menjawab soalan itu. Ha, yang keempat ni. Okey. Jadi semua ni yang tadi disebutkan ni empat orang empat jenis orang ni semua ni ini semua semuanya itu ini saya kata bahawa nasihat ke-23 ni dia bercabang-cabang. Jadi kita kena faham struktur dia. Nasihat ke-23 ni ya kita kita bayangkan ya. ada lapan perkara. Empat kena buat, empat kena tinggal. Nampak nampak gambaran dia. Okey, empat perkara yang kena tinggal tu Imam Ghazali baru sebut pertama, iaitu meninggalkan berdebat, perbalahan. Di bawah tajuk meninggalkan perba perbalahan tu ada diceritakan tentang empat jenis anak murid. Sebab apa? Sebab anak murid yang tiga daripada empat tadi, eh, kalau kita jawab soalannya, akan menimbulkan perbalahan. Ialah kita jawab, anak murid pula hasad tentunya. Maka kita pun ha, akan berlaku kan? perdebatan antara guru dengan anak murid. Jadi, tujuan Imam Ghazali menyebutkan keempat-empat jenis anak murid tadi. Yang mana tiga tadi, Imam Ghazali kata boleh dirawat. satu, eh Tiga tak boleh, satu boleh tujuan Imam Ghazali sebut tu ialah supaya anak murid Imam Ghazali yang tanya soalan ni tidak menghabiskan masa untuk berdebat dengan anak-anak murid yang tiga jenis pertama tadi. Ha, itu semua terkandung dalam larangan pertama daripada empat larangan. Larangan pertama apa dia? Jangan berdebat, jangan berbalah. Nampak struktur dia. Ha, susah tu dia kena buat rajah <laughs> baru faham. Okey. ada ada, ada, ada gala tak dalam benda -benda mak, dia dengar. nak bertanya ya kan

Adik -adik. Ah, betul, itu dari segi adab uh, tak sepatutnya lah. Kan? di antara adab uh, anak murid, kita tidak membandingkan uh, seorang guru dengan guru yang lain di hadapan salah seorang guru. Kalau kita banding, kita, kita sendiri fikir-fikir dalam hati ustaz ni, itu okey lagi. Tapi kalau kita sebut depan dia, itu tak ni lah, tak kena lah. Ustaz, hmm. Okey. Kalau macam tu lah memang itu kita boleh katakan ni kes mana kata uh, apa namanya uh, confused lah kita. Ha. Uh, kalau kalau betul lah macam tu sekurang-kurangnya kita jangan se, se apa ni se jangan sebut nama. Uh, jangan sebut nama. Apa, Kalau kita ada kita balik pada angka. Ah, ya. Eh sudah kan dah sudah diajar kan. Kita tertutup lah. Kan. Eh, ada kalangan yang ah, yang lain-lain yang betul betul betul. Ah. Itulah. Jadi a ah, perbezaan pandangan di antara ustaz tu memang itulah kadang-kadang memang salah seorangnya betul dan salah seorangnya salah dan ada kalanya dua-dua betul sebab dua, dia benda tu khilaf dan lagi ada dua yang... ya dan ada kalanya perbezaan tu ialah dari segi keafdolan jadi ada tiga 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 pattern khilaf ni satu memang dia di antara hak dan batil Yang ni betul yang ni salah Ah yang ni yang paling keliru macam aja kan. Memang kita, ish, mana satu ni? Kalau pegang yang ni bermakna kita salahkan ni. Kalau pegang yang ni kita salahkan. Jadi memang kena clarify lah benda tu. Ah dan yang kedua, khilaf. Khilaf ni maknanya dulu betul. dulu betul. macam contohnya dalam masalah korban kan? Ramai orang tanya saya Boleh ke buat korban untuk orang mati Ada ustaz kata boleh Ada ustaz kata tak boleh Sebenarnya Dua-dua tu memang ada dalam mazhab Syafi'i. Kedua-dua pandangan ada dalam mazhab Syafi'i. Jadi dia bukan khilaf itu bukan jenis pertama tadi antara hak dan batil tak. Dia dua-dua dia memang dua-dua tu ada dalam mazhab Syafi'i. Pendapat muhtammat dalam mazhab Syafi'i mengatakan tak boleh. Tak boleh kita buat kurban untuk si mati melainkan sekiranya dia pernah wasiatkan sebelum sebelum dia mati. Uh, tetapi ada pandangan mu'af. Pandangan lemah. Dalam mazhab Syafi'i, pandangan lemah ni kita boleh amal. Bukan tak boleh, boleh. Macam kita pergi haji lah. Kalau ikut pandangan uh, yang muqtamad sentuh orang sebelah apa uh, wanita ataupun lelaki yang bukan mahram kita. Apa batal wuduk lah kita? Sama ada sengaja atau tak sengaja. Tapi ada pandangan dhaif dalam mazhab Syafi'i mengatakan kalau kita tak sengaja, bukan kita berniat nak sentuh dia tapi memang terkena macam tu kan. Maka tak batal. Jadi kita ambil pandangan tu walaupun dhaif, kita ambil kerana nak nak memudahkan haji kita. Sama lah. Dalam bab korban itu, kalau dalam pendapat mu'tamad tak boleh. Tetapi ada pendapat do'aif mengatakan, boleh. Kita buat korban untuk si mati, mak ayah kita dan sebagainya. Kerana dikiaskan seperti sedekah biasa. Ha, sedekah biasa kan boleh buat. Walaupun tanpa wasiat daripada si mati. Boleh kan? Kita buat wakaf dan sebagainya. Boleh. Tanpa dia izinkan, tanpa dia wasiatkan. Jadi ada ulama dalam mazhab Syafi'i juga bukan mazhab lain. Kita bukan jenis wahaja Wahabi pindah-pindah mazhab tak masih lagi dalam mazhab Syafi'i yang dikhilaf Ada pandangan mengatakan boleh kerana dikiaskan, maknanya disamakan hukumnya seperti uh, hukum sedekah bagi si mati. Terpulang nak buat nak ikut ni boleh, ikut ni boleh. Jadi boleh luas. Uh, jadi itulah uh, kalau kita betul-betul nak mencari nak tahu dengan sebenarnya kita Itulah kita bincanglah dengan cara yang baik kan kadang ustaz yang A tak tahu pandangan yang B tu yang B pula tak tahu ada pandangan yang A jadi kita dengar dua-dua tu kita bolehlah kita tanya tapi jangan sebut nama ustaz lain tu eh jadi macam tu hmm dia ni, ni masalah apa ni? Ni masalah fiqh ke masalah tasawuf ke apa dia? Fiqh lah kot. Biasa kita fiqh lah kan. Dia macam ni. Ha, kita sebenarnya belajar tasawuf tapi bolehlah juga kita campur-campur sikit kan. <laughs> Saya biasa mengajar fiqh. Fiqh hadis. Jadi kalau dalam masalah fiqh. Cara belajar fiqh bermazhab. Eh? cara belajar fiqh bermazhab yang sebenar. Cara yang betul. Metod yang betul ialah kita memang ambil bulan-bulan sebagaimana dalam mazhab syafi'i. Ha. Sekiranya ada orang lain yang kita memang percaya keilmuan dia, dia cakap, dia keluarkan hukum, bercanggah dengan mazhab syafi'i, kita tak ambil dia. Itu cara belajar fiqah mazhab syafi'i. Di antara sebab berlakunya kecelaruan dalam apa ni, pembelajaran fiqah mazhab syafi'i di masyarakat kita ni, itulah. Kerana kita selalu pegang cakap ustaz ni ustaz ni ustaz ni ustaz ni tapi kita terlupa kita terlepas pandang atau kita memang tak tahu apa yang dicakap tu bercanggah dengan mazhab Syafi'i. Jadi akhirnya kita yang mazhab Syafi'i pun kita sendiri tak tahu sebenarnya mazhab Syafi'i kata lain. <laughs> mazhab Syafi'i contoh eh contoh saya daripada kecil dulu duk pegang. Yalah ustazah-ustazah sekolah semua cakap haji tu wajib, umrah tu sunat. Dalam mazhab Syafi'i umrah wajib. Umrah wajib. Siapa kata sunat? Umrah wajib. Tapi kat sekolah ada cakap macam itulah kat sekolah. Haji itu wajib, umrah itu sunat. Lu peganglah. Tak tak boleh macam tu. Tak boleh. Cara belajar fiqh yang bermazhab ya. Eh? Siapa tak nak ikut mazhab, silakan. Tapi saya bukan silakan, masa kata terpulang ah, lantak lantaklah. Tapi kalau memang kita belajar memang nak ikut cara ulama dulu yang memang mereka ni membina kefahaman fiqh mereka bermula dengan bermazhab sehingga akhirnya menjadi luas-luas-luas sehingga akhirnya menjadi mujtahid mana cara dia ialah dengan macam itulah mula-mula hafalkan dulu mazhab syafi'i kata apa ha, bukannya ustaz tu kata apa ustaz tu cakap mungkin pendapat peribadi ha, ustaz tu cakap mungkin pendapat peribadi sebab itulah ha, saya pernah kena macam tu saya duk ajar satu surau saya kata dalam mazhab syafi'i, kita kena berusaha sedaya upaya untuk jadikan kiblat kita tepat setepat-tepatnya. Kalau ada sikit beza, kita kena ubah. Kapek tu kena. Ha. Dia tak boleh. Ha, sikit je. Dah pula datang pula satu ustaz. Dia pula tahap profesor. Saya ni siapa je. Ha. Lobai surau je. Imam surau je. Datanglah pula seorang ustaz, profesor pula tu. Tapi bidang dia bukan bidang fiqah ya, dia bidang lain. Tapi orang tanya dia pun berani jawab. Dia kata ala kalau beza sikit tak apa. Ya ilahi Allah, kena penat aku ngajar fiqah mazhab Syafi'i cantu je dia buang. Jadi saya terus asing ingatkan balik. Kita sekarang ni nak belajar fiqah mazhab Syafi'i ke fiqah Profesor Madia Fulan bin Fulan. Ha, kalau kita nak belajar fiqah mazhab Syafi'i maka hafal yang mazhab Syafi'i. Kalau ada pendapat yang lain yang yang diberitahu ada yang bercanggah dengan mazhab Syafi'i mazhab Syafi'i kita boleh lah hafal sekadar hafal jelah tapi jangan campurkan nanti dia akan celaru kotak kita ni biar ada banyak fail ha ini pendapat mazhab Syafi'i yang ini pendapat peribadi dia ha jadi mana satu nak ikut eh, of course lah kita ikut mazhab Syafi'i jadi kalau seorang ustaz tu seorang alim dia bercakap ya, dan kita yakin dengan ilmu dia belum tentu lagi kita boleh ikut kalau ni dari dalam konteks pembelajaran fiqh mazhab syafi bermazhablah ha, dalam konteks fiqh lah boleh nak ikut tapi kita fikir sendiri lah. kita nak ikut mazhab ke nak ikut individu mazhab ni dia dia adalah satu institusi yang di dalam itu ada ramai ulama dan dia ada filter kan setiap zaman tu ada sahaja ulama-ulama yang menyaring menapis mazhab syafi'i tu supaya mazhab syafi'i tu sentiasa berdiri di atas dalil ha, Antaranya imam nawawi berapa banyak pendapat-pendapat yang lain ditolak tolak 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 sebab apa disaring oleh imam nawawi jadi ikut mazhab itu lebih selamat berbanding ikut individu ha, jadi macam tadilah kes tadi kan oh lah penat-penat lah saya duduk mengajar kita kena tepatkan kiblat kalau kat rumah tu kena pastikan Ha, tak boleh sikit-sikit beza. Yalah kalau ikut mazhab Syafi'i memang macam tu. Sebab tu saya panggil apa ni? apa ni? unit falak Jabatan Mufti Selangor panggil ke rumah bayar RM70 kan. Tonton tahu kan ada unit yang khas datang ke rumah untuk buat kiblat. Saya boleh bagi nombor dia kalau nak. Ha, dia memang akan letakkan tanda. Dia akan ada adalah alat-alat ada hal dia tu. Dia dia tengok-tengok semua. Kalau boleh dibuat begitu wajib buat. Tak boleh mengelak. Cuma lah kalau kita sekiranya kita berada di tempat orang dan sebagainya, ah itu tak apalah itu cerita lainlah. Ah. ini tidak. Ustaz tu awal lagi dah. Ah tak apa sikit-sikit beza tak apa. Ish macam tu baik jabatan mufti tutup je unit falak tu. Tak payah buatlah semakan semakan ni. Ustaz. Ah. Kita ambil mana yang bermanfaat kita bolehlah Uh, itulah susah nak cakap lah Haji eh. Ya. sebabnya itulah uh, pertamanya saya ni pun budak kecil je bukan pandai sangat pun uh, yang keduanya itulah kalau apa kata buat permulaan boleh lah ikut dulu tapi kalau ada banyak sangat salahnya tu kita pun carilah guru lain kan uh. Hmm. Tapi kita boleh tengoklah Kita boleh tengoklah kitab apa dia guna. Ha, kan? Macam setengah ustaz tu memang ber, memang ikut betul. Macam contoh mengajar Matal Al-Badra'in. Oh itu siapa mengajar tu memang betul lah. ikut Mazhab Syafi'i. Apa yang ada dalam kitab itulah yang dia sebutnya. Dia tak akan ubah. Kalau dia ubah tu maknanya kata dia guna pendapat sendiri lah maknanya. Tapi tak apa. As long as ada kitab. So kita tahu yang ni Mazhab Syafi'i yang ustaz tu cakap itu pendapat peribadi dia siapa nak ikut ikutlah tak pun lah tapi selamatnya ialah ikut mazhab. Ah ha, macam itulah. Sebab ha, itulah sepatutnya guru yang mengajar dia kena bezakan bila, bila mengajar tu dia kena bezakan yang saya cakap ni mazhab Syafi. Ha, yang ini pendapat peribadi ataupun fatwa Syekh Yusuf Qadrawi contohnya, Syekh Ali Jum'ah contohnya, fatwa sekian-sekian dia bezakan. Kena ada dua dua apa? dua fail lah dalam otak kita. Itu cara belajar Uh, Fekah lah kalau dari segi Fekah macam tu. Kalau dari segi tasawuf, ah ha, sebab tasawuf ni memang banyak cabangnya, tarekat saja pun banyak. Jadi kita tengok mana yang mana guru yang patuh syariah yang memang betul-betul beramal dengan syariat, mana menjauhi yang haram ya eh, dan melakukan segala kewajipan, beramal dengan ilmu dia, eh, berpegang teguh dengan Quran dan sunnah, maka itu kita, kita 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 ikut. So dia bergantung pada tahap mana kita yakin dengan guru tu ah ha. sebab yalah tasawuf ni dia luas. Ha. guru yang kata macam ni belum tentu dia betul, mungkin cara guru lain betul juga. Ha. Jadi dia panjanglah. Ha. Kan? Dari segi pengamalan ziki-ziki mana nak didahulukan, mana nak dikemudiankan, itu benda-benda tu semua. Mana kata banyak, pilihan banyak. Tapi fiqah, cara belajar yang betul ialah mahirkan dulu satu mazhab. Kemudian barulah intai-intai tengok-tengok pendapat-pendapat di luar mazhab. Ha. Aha. Ya betul. Hmm. So, tu mahirkan dulu mazhab syafi'i tu. Sebab mazhab syafi'i pun dalamnya ada khilaf. Hatta dalam mazhab syafi'i pun tak habis godak. Tak habis, tak habis kaji. <laughs> Banyak. Baru dulu kan ada kes apa ni tentang inai. Eh, pakai inai. Orang duk melaga-lagakan. Ustaz ni kata haram lelaki pakai inai walaupun untuk kahwin. Ustaz ni kata boleh. Ah sudah. Rupa-rupanya bila tengok dalam kitab uh, Bughyatul Mustarsyidin kalau tak silap, dua-dua pendapat tu ada rupanya dalam mazhab Syafi'i. Cuma yang mu'tamad haramlah. Sebab tu saya kahwin tak pakai inai lah. Ah ha, mula-mula dulu memang saya pegang haram pakai inai. Lepas tu bila banyak sikit baca, oh rupanya ada juga yang cakap tu pula bukannya ulama kecil, ulama besar-besar dalam mazhab Syafi'i yang kata lelaki boleh pakai inai tu. Ha, yang besar-besar. Mazhab Syafi'i juga tu. Bukannya mazhab lain. Kita bukan kata cerita mazhab Hanafi ke tak. Ha, mazhab Syafi'i juga. Jadi kita, oh ada juga pendapat. Jadi mana kata, masih belum salah lagi lah amalan orang Melayu. Masih ada lagi lah sandarannya daripada mazhab Syafi'i. So mazhab Syafi'i pun luas. Hmm, sampai saya terfikirlah, Eh, hey, ini kalau nak amal dua-dua pendapat ni, mana kata kali kedua kahwin kena pakai inai lah. <laughs> ha, <laughs> kat sini boleh cakap lah. boleh kawan. <kawang. kali, kali pertama dulu kahwin, kita tak pakai inai sebab kita pegang madhab syafi'i. Cakap dengan mak mentua, minta maaf mak saya tak pakai inai. Tak pakai. tapi kalau ada rezeki kahwin yang dua, kita pakailah, Kita ambil pendapat satu lagi. <laughs> tak adalah nak cerita macam tu lah. Mana kata mazhab syafi'i pun luas. Ha? Macam contoh gabung puasa enam dengan puasa kodok kan. Ha, di sisi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, ulama mazhab syafi'i. Dia kata tak boleh. Haram memang tak boleh gabung. Kena buat satu-satu. Kodok dulu, kemudian baru puasa enam. Cuma kalau sempat lah. Kalau duduk makan kambing-kambing-kambing, kenduri-kenduri, memang tak sempat. Itu pendapat Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Al Tapi ramai lagi ulama mazhab syafi'i, Ibn Hajar dan lain-lain kata boleh. Boleh gabung. Cuma pahala tak sempurna. Ha, itu ha, je. Ha, tak pahala tak sempurna jadi mana banyak pendapat ha, banyak pendapat dalam mazhab syafi'i okey sebab tu uh, kalau kita nak cari guru fikah tu betul lah pertama dia kitab dia memang kita tahu kitab yang mazhab syafi'i yang asli betul tak bercampur dengan lain-lain uh, Bukan tak boleh, pendapat lain boleh. Cuma seperti mana saya katalah, tangga pertama nak belajar tu, dia mesti satu dulu, satu dulu. Macam kita belajar engineering dan sebagainya, sama juga. Kita akan fokus pada satu sistem dulu. Lepas tu baru pergi yang lain. Ha. Kan? Mesti ambil satu dulu, satu lain, lepas tu baru pergi yang lain. Sebab engineering pun dia ada dia punya aliran yang ni cara lain. ni Jerman lain, ini lain. Ha. Kan? Macam kereta, enjin. Mahirkan dulu yang proton ni macam mana. Kemudian baru cari yang ha. dia satu-satu. Ya. Ha. ha. Atas di kalangan doktor pun ada khilaf kan? Kadang-kadang ada satu jemaah di surah an-nur tu anak dia enam orang doktor ah enam orang bila dia sakit khilaf semua nah Allah. <laughs> Allahu akbar ah khilaf jauh, jauh. betul je betul di, di sisi engineer pun saya jumpa ada kawan-kawan engineer kan tanya dia ah kau engineer kan okey kereta sebenarnya nak perlu ke kita panaskan enjin kereta eh, tak payah kereta tu memang dah dicipta memang dia boleh jalan takkanlah nak kena ni mana kata tak pakarlah syarikat yang buat enjin tu satu mazhab tanya pula seorang lagi duk, uh, engineer duduk dekat rumah apa ni bangi golf apa tahun-tahun kerja dengan, proton haji kena kereta haji engineer kan engineer enjin ha ya yeah. kereta sebenarnya nak kena panaskan engine ke tak eh kena Alamak ai pun susah main tu jadi ikut satu dulu ikut satu dulu ha dia kata kena dia kata kalau panas ke enjin, barulah minyak tu dia masuk dalam celah-celah enjin tu. So baru dia lancar. Kalau dia awal-awal tu dia belum lagi. Bila kita tekan, laju, dia akan crack di situ. Ha. Wallah lah. Ha. Kita ni orang awam lah. Saya, mana kata kita orang awam kan dalam bab enjin Kita klik je lah mana-mana. <laughs> okey, okey. Allah minta maaf lah. Banyak berseluruh hari ni. Tapi saya tengok semua segar. Alhamdulillah. Uh, mana tadi? Perkara kedua ya. Perkara kedua. Perkara kedua ni maksudnya apa? Perkara kedua yang dilarang kan tadi ada empat perkara yang dilarang kan. Jadi ah uh, perkara yang ditinggalkan ah. Ha. Hendaklah engkau merasa takut bila mencari seorang yang suka memberi nasihat atau memperingatkan orang lain. Kerana pekerjaan ini banyak mengandungi penyakit. Ya Allah. Hai. Ha, ini ha, nasihat untuk diri saya lah orang yang banyak bagi nasihat, berceramah dan sebagainya ni, ya, pekerjaan ini banyak penyakit. Sebab itulah orang yang banyak bagi nasihat, berceramah dan sebagainya ni, dia kena banyakkan solat taubat dan banyak berkhidmat. Ulama-ulama ya, dulu bila mereka berceramah, lepas tu mereka akan susuli dengan dua rakaat semayang untuk menafikan dirinya. Maksud menafikan dirinya ni maknanya maknanya kata jangan ada dalam hati perasaan bahawa sayalah yang buat. Sayalah yang mengajak orang berkebaikan. Sayalah yang menyedarkan orang awam. Saya yang bagi faham. Tak, kita kena nafikan. Bukan saya, bukan saya, bukan saya. Allah yang bagi faham. Allah yang Allah yang bagi hidayat. Allah. Ha. Ada sebahagian ulama di India selepas mereka bagi bayan, bagi ceramah, malam tu mereka akan basuh tandas. Supaya hilang perasaan besar diri. Takabur tu akan hilang bila kita cuci tandas, susun kasut masjid, buat benda-benda yang khidmat-khidmat yang remeh-remeh ni dia akan merendahkan. Kan almarhum ayah saya dia ni lah orang aktif lah kuat dalam jemaah tablik memang dia hebat lah dia, dia memang apa kata di markas dakwah di Sri Petaling tu memang orang semua kenal dia dia selalu bagi bagi bayan dekat masjid Sri Petaling tu oh, ramai audien. beribu-ribu dia bayan, bayan bayan bila dah selalu sangat bayan dia akan apa ni dia akan minta supaya dia ditempatkan di bahagian khidmat masak jadi dia akan masak dia akan basuh periuk sental apa ni sental belakang periuk tu kan kan penuh kena kesabaran benda-benda tu akan khidmat-khidmat yang rendah-rendah ni yang akan menyucikan balik hati kita. Sebab tu dikatakan bahawa apabila kita membersihkan tandas masjid tu, hakikatnya kita sedang membersihkan hati kita. Ha. Jadi bila kita buat sesuatu, contoh berceramah bagi nasihat, kita buat sesuatu yang lain yang untuk merendahkan semula hati kita. Dan hendaklah engkau memfikirkan apa pada apa yang pernah dikatakan kepada Nabi Isa alaihi salam yabna maryam iz nafsak fa ta'azta. fa nas. wa illa fastahi min rabbik wahai anak maryam yaitu nabi isa nasihatilah dirimu maksudnya nasihat tu kamu bagi pada diri kamu sendiri tujukan sendiri pada diri kamu dan apabila engkau telah mengamalkan dengan isi nasihatmu barulah engkau layak memberi nasihat pada orang kepada orang lain Jikalau tidak, maka hendaklah engkau malu terhadap Tuhanmu. Tetapi apabila keadaan memaksa engkau menjadi penasihat, maka hendaklah engkau menjauhkan dirimu daripada dua perkara. Ha. Kalau dah memang memang apa kata terpaksa bagi nasihat, memang orang dah kenal, memang apa kata memang orang jemput kita sana sini ceramah. Dan kita pun memang itulah yang kita boleh bagi pun untuk masyarakat. Sumbangan kita kepada masyarakat memang itulah dia. Kalau memang keadaan kita macam tu, memang kita terjerumus dalam bidang memberi nasihat, berceramah dan sebagainya, dakwah dan sebagainya, maka Imam Ghazali pesan, kamu kena jauhi dua perkara. Pertama, jangan engkau suka menggunakan bahasa yang payah-payah dalam perkataanmu. Jangan jangan guna ayat bombastik. Ya, jangan guna perkataan-perkataan yang apa perkataan-perkataan yang tinggi-tinggi ah ha, perkataan-perkataan yang ber, yang mana kata seni bahasa yang tinggi-tinggi sebab apa orang yang terlalu menumpukan pada kesenian perkataannya itu dikhawatiri hatinya itu akan kotor sebab apa, -apa. boleh jadi dia cakap dia hiasi kalamnya itu kerana nak perhatian orang ha, itu betapa, itulah kata tasawuf ni halus orang tak berasan pun benda tu apa masalahnya kan apa masalahnya berceramah sedap betul berceramah sedap tapi dikhawatiri kita tak ikhlas. dan memang Nabi SAW pun ada hadis. Dalam hadis riwayat Muslim, Nabi SAW kata, Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Tiga kali Nabi SAW ulang. Binasalah orang yang mutanatti'un. Mutanatti'un. Binasalah orang mutanatti'un. Binasalah orang mutanatti'un. Ha? siapa dia orang mutanatti'un? Iaitu orang yang uh, ber, berkata berpayah-payah untuk memfasihkan kalamnya untuk memperelokkan kalamnya semata-mata nak persembahkan pada orang lain nampak mana dia dia struggle sangatlah semata-mata nak bagi orang seronok dengan ceramah dia di situ ada jarum syaitan ha, jarum syaitan nabi SAW alaihi sebut hadis sahih halakal mutanatiun celakalah ataupun binasalah binasalah orang yang mana kata berpayah-payahan maknanya sangguplah dia bersusah payah nak memfasihkan mencantikkan perkataannya semata-mata untuk menarik perhatian orang lain bahkan dalam hadis riwayat bukhari dalam kitab adab mufrad sayyidina umar al-khattab radhiyallahu anhu berkata inna syaqa syiqa al-kalam min syaqa syiqil min syaqa syiqil syaitan sesungguhnya kalam yang syaqa syiq adalah syakashik syaitan. Apa dia syakashik? Iaitu buat-buat fasih. Buat-buat petah. Orang yang buat-buat petah, buat-buat mana kata buat-buat apa kata menghiaskan kalamnya itu dengan kata-kata yang cantik yang elok semata-mata untuk tarik perhatian manusia pada dia itu adalah daripada perhiasan syaitan. daripada mana kata hasutan syaitan. Nauzubillah. Jenaka lagi lah. <laughs> kalau memperelokkan tu pun tak boleh. Dia pula dia pun dah planning nak jenaka apa dalam ceramah. Lagi lah. Ha, tak elok benda tu. Sebab tu kalau kita tengok tok-tok guru dulu, dia cakap seadanya. Kan? Dengan keadaan dia tu, dia cakap. Kalau dia Kelantan, Kelantan lah keluar daripada mulut dia. Kalau dia kedah, kedah lah keluar. Kalau dia gagap, gagap lah keluar daripada mulut dia. Dia tak pernah langsung bersusah payah mana kata struggle nak tak, dia tak ada mana kata dia tak tumpu pun pada perhatian orang. Dia cakap seadanya. Orang terima, orang suka cara mana silakan. Tak suka tak apa. Saya pergi tempat lain macam tu. Tengok ulama-ulama yang besar-besar macam Ustaz Arun Din, ada ke dia cakap berdegar-degar? Khutbah dong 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 dong. Ada ke? Tak ada. Dia cakap seadanya. Maknanya apa yang boleh cakap cakap. Apa yang mudah disampaikan, disampaikan. Tidaklah dia bersusah payah nak ber apa kata ber Ah, ha, nampak tak? Maksudnya ber, ber, berhias-hias kalam itu berpuisi-puisi tak? Kalau benda itu boleh dilakukan dengan mudah. Contohnya dia memang ada kebolehan. Ada kebolehan untuk cakap dengan kata-kata yang indah. Itu kurniaan Allah pada dia. Alhamdulillah. Tak apa. Tapi kalau dia memang tak mampu tapi dia cuba sedaya upaya buat benda itu. Itu yang Sayyidina Umar kata itu adalah daripada hasutan syaitan. Sebab dikhawatiri dia buat itu bukan kerana Allah. Tapi kerana nak menarik perhatian manusia pada dia. Ha. Jadi itu kata Imam Ghazali Jangan engkau suka menggunakan bahasa yang payah-payah Dalam perkataanmu Seperti engkau suka menggunakan ibarat-ibarat Ibarat, -ibarat. Ha, ibarat ni Kalau dalam bahasa Arab Maksudnya ialah uh, perkataan Ibarat kalau dalam bahasa Melayu maksudnya perumpamaan ha, Dia lain Jadi kena faham Makna perkataan ibarat di sini Merujuk pada makna dalam bahasa Arab ya seperti suka menggunakan ibarat-ibarat maknanya perkataan-perkataan lafaz-lafaz istilah-istilah dan isyarat-isyarat ahli sufi istilah-istilah ahli sufi dan bahasa-bahasa mereka yang indah kerana Allah taala itu benci pada orang yang memaksa-maksakan dirinya Allah taala tak suka orang yang mutakallif mutakallif ni maksudnya orang yang ber, ber, bersusah payah buat sesuatu sehingga dia lupa tujuan asal dia apa dia. Tujuan asal kita bagi nasihat ya? untuk apa dia? Untuk kebaikan diri kita dan orang lain bukannya untuk kita dapat kemasyhuran dan sebagainya. Orang yang suka memaksa dirinya itu selalunya ia melampaui batas. Ah ha, itulah. Akhirnya jadi over, over. Itu yang macam tu Haji cakap lah. Masukkan lawak apa semua jenaka. Sebab apa? Sebab dia paksa diri dia untuk memperindahkan kata-kata. Di mana hal ini menunjukkan atas rosaknya batin ah, tu nampak Imam Ghazali kata di mana hal ini maknanya perbuatan macam ni menunjukkan atas rosaknya batin dan hati yang lupa ah. itulah saya pun risau dekat macam tu. Ah, dia jangan jangan nilah, jangan kata kalau mudah, kalau benda tu mudah di di di, di datangkan dalam uh, ceramah, buatlah. Tapi kalau benda tu sampai sampai kata apa kita terpaksa plan awal nak cakap apa tu tak payahlah. Oh. Ah, <laughs> ha, kita tengok tuan-tuan guru dia bagi nasihat memang daripada hati. Kadang-kadang dia tak prepare pun. Dia cuma tulis point jelah, point apa nak cakap. Tulis point. Mula-mula cerita pasal korban. Yang kedua, ibadah haji. Yang ketiga, silaturahim. Ah, ha, kemudian dia bagi tazkirah. Hmm, cakap seadanya apa yang terlintas dia cakap itu ikhlas adapun dia dia rancang apa nak cakap dekat sini nak cerita apa lawak apa yang ni apa lagu sesuai hak ni pantun apa sesuai kalau mudah dibuat maksud kata mudah dicepat tanpa kita bersusah payah sebab dalam ni dia kata jangan memaksa masa ni maknanya jangan bersusah payah kalau mudah dibuat tak apa ha, itu termasuklah dalam kefasihan berkata-kata memang kalau khutbah pun digalakkan kita fasih jangan tersangkut-sangkut tapi kalau payah masa payah ni maksudnya sampai kita terpaksa menghabiskan masa yang lama untuk menghadap benda tu nak buat preparation tak payah nah, itu dari segi tasawuf lah dari segi sekahnya boleh saja tak ada masalah pun kan nak berpetah-petah berbicara tak ada masalah sebab tasawuf ni eh, saya harap tuan-tuan perempuan dia nampaklah kan beza pandangan tasawuf dengan pandangan fiqh lain kan fiqh ni dia tengok ada larangan tak? Tak ada larangan. Okey, haruslah hukum dia. Halal lah. Mana kata boleh lah buat. Tapi dalam bab tasawuf, hatta walaupun benda tu halal harus sekalipun, bila benda tu berkaitan dengan merosakkan hati, maka akan diberikan ha, diberikan peringatan. Seperti Imam Ghazali. Itu pandangan tasawuf tu lain. Ha, kalau kita belajar tasawuf masih lagi tak nampak beza macam tu. Ha, itu yang mana kata tak, nampak, tak ada tak ada hasil lah belajar tu kita belajar tasawuf ni nampak macam tu sampai tahap berhati-hati tu ha, ada ada unsur berhati-hati dalam ilmu tasawuf tu sebab apa ni nak jaga hati ni okey saya rasa cukup sini sebab di bawah itu Imam Ghazali ingatkan kita apa matlamat sebenar memberikan nasihat ha dia panjang tu ha panjang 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 jadi saya rasa kita berhenti di sini sebab kalau kita dah masuk highway, kita susah nak keluar. Betul tak? Kalau kita ni kalau kita dah masuk highway, kita susah nak keluar, kena tunggu next apa? Uh, exit, exit seterusnya. So sebelum masuk highway tu kena fikir dulu, nak masuk ke tak nak masuk. Ni highway ni. Panjang ni punya huraian ni. Jadi kita jangan masuk lah. Kita apa pusing balik dekat roundabout. <laughs> roundabout bangi tu kita pusing. Tak masuk highway. InsyaAllah nanti kita akan teruskan lagi InsyaAllah Wallahualam eh, Yang baik datang kepada Allah Sekiranya ada salah silap ya, Tersasul dan sebagainya Itu semua kelemahan diri saya ya. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan ni Bukan hanya sekadar uh, Apa ni Ada di bibir kita saja, Tapi Mana kata kita dapat amal Menyerap masuk dalam hati kita Dan semua yang Imam Ghazali sebutkan itu Tidak ada lain Melainkan satu saja ialah untuk membersihkan hati. Itulah maksud dan juga matlamat daripada ilmu tasawuf. Nak jaga hati je sebenarnya. Sebab itulah banyak benda tak boleh buat. Yang ni tak boleh buat, yang ni tak boleh buat. Jadi kita cubalah sedaya upaya untuk mengamalkannya. Sekiranya ada benda-benda yang tak mampu kita buat, maka kita jangan terus menolak. Sebaliknya kita doa kepada Allah supaya Allah SWT memberikan kita taufik untuk dapat melaksanakannya. Wallahu alam. Insya-Allah sehingga berjumpa lagi pada masa akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah.